Okay. Assalamualaikum semua. Selamat petang ada semua yang lain. Okay, doktor saya hanya sikit saja. Saya nak uh, tunjuk yang doktor cakap kat saya suruh buat ni. Saya pun saya dah buat dah. Apa ni conceptual framework tu. Ha? Uh, independent mediator. Lepas tu uh, saya nak tanya doktor yang ni uh, Apa ni uh, kan uh, DV ni doktor kata kena ada at least dua kan. Dengan apa mediator kena ada dua. So uh, doktor tak nampak tak. sikit ha, macam ni doktor. Uh, jadi uh, ni ada dua uh, supply chain performance. Ah, uh, uh, DV saya qualitative measures dengan uh, quantitative measures. Uh. Dan ni saya ambil based on score, ya. Yeah? Masa uh, apa ni untuk uh, measurement uh, uh, measurement untuk supply chain dia ada dua, apa ni set, score dengan balance score. Uh, yang famous lah banyak yang uh, dalam artikel is apa ni uh, balance scorecard KPI uh, dan ni uh, score lah yang terbaru uh, yang saya rasa apa ni bah, orang selalu banyak do apa uh, study sekarang ni uh, jadi kalau doktor yang ni uh, uh, dan ni adalah supply chain competit Competitiveness itu location, distribution, GIT, IT dengan human resource. Uh, uh, yang ni setakat ni. Jadi nak tanya doktor, apa yang untuk supply chain performance ni kan doktor? Uh, saya kena pilih daripada out of ni, kena pilih salah, satu, uh, salah satu kan? Ke dua-dua saya saya kena buat? Okay, apa saya, saya respon eh. Ya? Saya respon. Ya, tak, tak. Okay pertama saya rasa uh, kat sini uh, biasa dalam bidang bidang ni lah kan. Eh? Bidang, yeah. bidang engineering management ataupun teknologi management ni. Uh, kita tak guna perkataan kualitatif measure dan kuantitatif measure. Okay. Term tu tak digunakan. Uh, yang saya rasa saya dah sebut last time. Eh? Yang yeah. kita kena kat sini adalah financial performance dengan non-financial performance. Okay, baik. Uh, dia tak boleh pakai kualitatif measure dengan kuantitatif measure lah. Dalam bidang ni lah so okay, dalam like. kalau kita bidang kat industri pun yeah, yang in charge bagian uh, Bagian ni bagian performance improvement ataupun quality operation ni so kita tak pakai dalam industri term kualitatif dan kuantitatif so hmm. kita memang pakai term performance lah kan yeah, uh, sama hmm. ada, ada benda tu dia boleh di measure by numerical numerical tu financial lah ataupun hmm. measure by non numerical uh, yang nah. tu adalah non financial Okey, satu. Jadi, uh, bagian bagian performance ni kena clear, jap eh, ramai balik yang ni. Tak mute. Okey. Uh, first thing first, you dah identify uh, supply chain performance ada financial and non-financial. Jadi, you kena kumpul banyak articles, okey, banyak artikel yang mana bila dia buat berkaitan dengan supply chain performance, yang mana dia gunakan financial dengan non-financial. Kalau tak ada, kita kena susun kadang-kadang dia tak detail dia cakap supply chain performance je dia detail. Jadi kita kena sort in dia sama ada dia kategori financial ataupun kategori non-financial. Okey, kemudian berdasarkan literature review matrix based pada master yang kita dah buat itu, master list. Okey, merujuk pada kajian-kajian lepas. Kan kalau konteks kajian ni dekat services kan. Jadi cuba lihat apakah a uh, instrumen yang digunakan ataupun sorry uh, kita panggil pemboleh ubah digunakan kat sini. Contoh kat sini customer kan produk uh, product quality uh, okay. jadi kat sini ni non financial ni ha, ni non financial ni okey ataupun kalau you plan nak study supply chain performance ni nak study non financial je tak nak pakai financial so ambil dua perspektif lah customer dengan operation Ah ha, kita ambil saya yang pertama adalah customer performance yang bawah sekali adalah operation performance ha, jadi kena kena cari literature lah jadi berapa banyak Okay, kalau customer, customer ada soalan-soalan dia. Dan kalau uh, produk quality ada soalan dia. Minimum, minimum kalau untuk tanya saya lah untuk pembangunan, dia kena ada 5 hingga 8 soalan. So 5 ke 8 soalan berkaitan customer satisfaction, eh, 5 ke 8 soalan untuk produk quality. Ada orang tanya, banyaknya 5 hingga 8. Okay, dia minimum 3. Minimum tiga. Jadi dalam kuantitatif ni ada didaktif. So banyak item untuk delete. Jadi kalau you pakai tiga, kalau kena delete satu dah tak valid. Jadi sebab tu lah orang pakai lima hingga lapan. Ha. Kalau kalau tanya saya minimum lima. Just in case kalau kena delete dua item, dua soalan itu, kita masih survive. Ha, jadi sebab tu ada beberapa perkara yang kita recommendkan setiap soalan ada lima dengan lapan soalan. Jadi berdasarkan literature review, berdasarkan kajian-kajian lepas, you kena identify kan apakah pemboleh ubah untuk, contohlah kalau saya tengok ni based pada non-financial. Okay, customer performance satu, satu lagi operation performance. Ha, itu pun tengok juga kajar-kajar lepas. Kenapa kita pakai customer performance? Sebab ada kajar lepas yang berkaitan dengan supply chain menggunakan customer performance. Ada kajar lepas yang gunakan operation performance. Operation tak ada masalah lah banyak. Ha, jadi customer performance pun Lagi-lagi orang guna balance card Sekarang ni kalau student saya sendiri pun kalau dia buat performance dia pakai balance card So dalam balance card ada financials, ada customer, ada operation dengan innovation performance. okey Kemudian saya nak komen sikit. Kat sini saya rasa agak agak kerisauan sikit saya supply chain competitiveness ni so bila supply chain competitiveness ni bila you cakap location uh, distribution JIT IT dan HR so ni fundamentals ni fundamental so you need to check again balik term-term yang gunakan ni location distribution JIT uh, IT dan HR so kalau saya buat uh, supply chain ni dia ada benda yang fundamental tau fundamental should be belah kiri ni ah information technical capabilities uh, green supply chain culti uh, culture uh, capabilities so you kena identify betul-betul specific apa yang dikatakan sebagai supply chain competitiveness supaya apa yang ada dalam CST ni tak overlap dengan apa yang ada dalam fundamentals fundamental bermaksud benda asas benda yang memang exactly industry applied so bila sebut supply chain je Mostly guru supply chain pun Dia akan guna term tu Tak boleh lari Itu ha, maksudnya fundamental Contohnya Kas adalah just in time Just in time ni fundamental So fundamental kan IT dan HR ni pun fundamental So You kena make sure Apa yang dia masukkan Dengan supply chain Cooperativeness ni Supaya tak overlap Jadi ramai researcher Sebenarnya Bila dia buat uh, Mediating Dia ada isu Isu redundant Bertindan So, cuba elakkan isu bertindan ni. Nanti kalau panel tanya, bukan supply chain cooperativeness ni sebahagian daripada uh, fundamental ke? Ataupun daripada independent variable ke? Jadi, kena check betul-betul supaya ni tak bertindan lah. Ha, jadi, uh, kena study betul-betul. You kena, kalau tanya saya, based pada theoretical base ke? Ataupun based pada modeling base ke? So, kajian lepas apa dia gunakan supply chain cooperativeness ni? Okay, ha, jadi kalau tanya saya, kalau dalam bidang saya, saya, saya ada ada kerisauan sikit dekat supply chain competitiveness ni. Bukan salah, tapi nak jadikan dia sebagai satu modelling ni, kena kena recheck balik. Eh? Okay, Ina ada soalan Ina? Based pada ni. Sebab bila kita bincang dalam literature review, saya pernah sebut literature review ni, semua ni kena ada literature, semua kena LR dia. Kalau kat sini ada empat hipotesis, kalau kat sini tengok macam ada empat hipotesis. Okey, IV dengan DV satu, IV dengan ni dua kan. Terpulanglah kalau nak pecahkan dan sebagainya. All the hypothesis should be ada literature review. Ah, ha, tu kena check literature jugalah. Sebab tu orang orang letak gambar raja conceptual so framework ni last sekali dalam literature sebab dia dah confirm dengan LR. So LR dah ada baru dia boleh confirm that modeling ni adalah betul. Eh, framework ni adalah betul. Yeah. Sebab so, every single thing dalam hipotesis dah ada literature dia. Okay, okay, Pak Doktor. Uh, itu Jadi, just, oh, to advise oh. lah. Uh, sebab kalau tanya saya tu je. Uh, sebenarnya kalau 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 secara indirectly lah. So you punya IV tu dah talk, dah cover balik dengan uh, saya tak kata supply chain competitiveness tau. Saya cerita kat dalam tu. Location, distribution, GIT, ITHR tu dah ada dah dalam sama ada dalam Uh, IT capabilities atau dalam green supply chain, kalau dalam culture capability dia dah ada dah. Uh, sebenarnya banyak orang bincang benda-benda dulu first thing first orang nak cerita pasal green adalah JIT. JIT tu dah green dah sebenarnya. Uh, jadi macam mana you nak you nak explain supaya apa yang you cerita ni tak overlap. Eh? IT tu sendiri dah green. IT tu sendiri pun dah green dah sebenarnya. Dulu saya boleh-boleh saya belajar paper green ni pada tahun 2000 kelas master saya 2004. 2004. Jadi 2004 kita ada belajar nama green practice. So masih tu belajar dalam subjek operation lah. So itulah GIT adalah green. So kita katakan kenapa GIT green. So konsep GIT ni tepat pada waktu. So masa tu kita ada jimat masa. So bila jimat masa tu kita tengok dalam green practice punya elemen. Jimat masa tu ada elemen green. And IT. Jadi daripada manual banyak guna paper. So kita gunakan IT. So paperless. So paperless IT sendiri pun dah green. jadi so, macam saya, saya, saya sempat lah Orang kata zaman daripada nak set up green tu Sampailah sampai the sustainable sekarang kan Jadi kita, kita orang faham lah fundamental Apa yang dia sebagai green tu ha, Cuma sekarang ni kalau kita tengok autist Atau sekolah bila dia cakap green dia macam-macam lah Ada yang propose A, ada yang propose B, ada yang propose C ha, Sebab tu tak silap saya sirim Sirim sampai sekarang dia ada buat courses tu Yang maksudnya what is the green practice So kalau trainer yang sama dia akan ajar Fundamental apa itu green kan Jadi dalam dalam kes ni saya saya okey modeling ni cuma kalau kalau tanya saya nanti bila saya akan saya akan tengok sejarah imbas lalu bila you detail macam ni saya takut benda tu overlap itu je tapi kalau you confirm okey dah ada model dia dah ada teori dah supply chain competitiveness dia memang cakap location distribution GIT, HR ni okey you memang nak pakai supply chain competitiveness ni kena betul balikkan IV so mana-mana IV yang supaya tak nampak overlap supaya dia tak ada kat sini Eh macam human capitals tu so, ada HR so apa macam mana you nak bezakan antara human capital dengan HR So ada own knowledge So knowledge pun dalam HR So macam mana dalam penulisan nanti Supaya dia tak, tak, berlaku overlap ha, kan? So adakah contoh banyak kajian dalam bidang supply chain ni Dia main internal dengan external Adakah IC, ITC, uh, GCI dan culture capability ni adalah internal part Internal factors Okay supply chain competitiveness ni external factors ha, Jadi itu okay banyak-banyak researcher yang kalau contohlah pakai resource view So dia memang pakai internal dengan external Ha, jadi dia ada dua pemboleh ubah Satu set Satu set IV adalah internal uh, Mediating adalah external ha, Contoh dia yeah. ha, Jadi pertimbangkan so, macam Michael, Michael Porter pun Michael Porter Dia masukkan uh, External fact, uh, Dia Michael Porter yeah. Yang five factor tu Is Michael, Michael e. uh, internal dan, so. hmm. uh, Dia internal dengan external So itulah saya takut Nanti keliru pula Teori tu dah Tak is okay uh, RDB. Michael e. Porter tu Kalau you cakap competitiveness Dia lah orang kata Gurus awal So kalau tanya saya dalam modeling, dalam modelling, you kena identify bahawa contoh macam student PhD saya ada seorang pun sekarang ni buat. Ada seorang ada pun buat. So dia ada dua berapa? Ada dua tiga teori memang support bahawa dalam satu model tu kena pisahkan antara internal dengan external. Malah bila sebut best uh, management practices ataupun business practices, uh, orang bagi kat best practice kan. So best practice pun industri sendiri pun asingkan internal dengan external. Jadi kalau tanya saya cadangan saya bila saya rasa tengok macam ni you boleh murnikan bahawa contoh kategori IV, ITC, GSCI dengan culture capability adalah internal factors. Okay. Supply chain competitiveness banyak dia ada campur internal dengan external kan? Yeah. So you declare supply chain competitiveness ni hanya melihat external factors. So dalam definisi operasi nanti you kena explain Supply chain cooperativeness ni melihat external factors So apa element external factors Saja you study ha, Terpulang lah sama ada nak tambah Depan tu external supply chain cooperativeness ke Ataupun sebenarnya nanti orang Baca dekat definisi operasi akan dapat Supply chain cooperativeness Kalau you guna macam tu clear Boleh kita bezakan bila orang tanya apa bezanya Yang IV dengan mediating You akan cakap internal dengan external factors Ha, contohlah pada pandangan saya Itu option satulah itu paling senang nak bezakan. Atau yang kedua you boleh proof bahawa dua-dua ni tidak ber, tidak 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 berkaitan. Ha, contohnya sebab tu wujud multidisiplin tau. Kalau macam uni dah dah banyak ada IT, ada operation, ada ada culture. Jadi IVU tu dah solid. Ada setengah orang dia ambil IV tu aspek operation. So tengah-tengah tu dia ambil perspektif undang-undang, dia ambil perspektif kewangan, dia akan ambil perspektif lain. Jadi bila kita tengok, oh tak, yang ni bahagian IV3 ni, ni bahagian operation. Yang kat tengah-tengah ni bahagian marketing, undang-undang. Okay, tapi you ni ambil, dua-dua dia adalah benda yang sama. Ha, tu option option tu, ramai orang buat macam tu research. Okay, yang ketiga, banyak orang gunakan IV dan MV ni something yang ke depan. Contohlah kan, untuk bahagian IV ni benda core. Kalau tak buat benda ni memang habis, collapse. Jadi dia buat benda yang very basic, fundamental, apa dia kena buat. So tengah-tengah ni, dunia sekarang ni perlukan teknologi. So teknologi jadi mediating. Sekarang ni banyak, banyak kalau tengok orang buat PhD, memang dia akan jadi mediating dalam aspek teknologi. So benda IV adalah benda yang fundamental, benda asas. Tak boleh nak lari lah. Maksudnya kalau tanpa ada IT pun, still kita boleh kita boleh implement. So banyak literature kata, so dalam operation, kalau tak ada IT pun, tak ada teknologi pun, kita boleh survive. Tetapi kalau dengan adanya teknologi mediating tu kita akan jadi lebih baik. Uh, okay. Kemudian ada yang contoh yang keempat adalah menjadikan sebagai best practice. Contohlah kan kita buat semua ni okey dah. Tapi lately ni sekarang ni kat luar negara tengah implement satu guideline. Ataupun satu orang kata macam dululah. Dulu famous dengan ISO kan. So katalah ada ISO baru. Baru launch 2 bulan. Baru launch 2 bulan. Kat Malaysia pun masih baru lagi. Jadi kita nak gunakan ISO tu sebagai mediating. Nak mengkuatkan lagi kita punya base. Ha, jadi banyak orang buat research macam tu. Jadi saya cuma advice dekat Ina. Uh, okay tak ada masalah. Cuma. Kena, kalau kena orang yang macam saya ni. Yang faham. Faham dalam benda ni. Mungkin dia akan question. Bukan benda ni duduk kat sini ke. Ikan ini dekat sini ke. Ha, nanti kalau you buat soal sidik. Nanti pun kita tengok. Eh bukan soal sidik ni macam sama je soalan dia dengan ni. Ha, jadi. Uh, be careful yang tu Sebab ini adalah major So orang akan tengok Kat framework Dia tak nak jadi macam major uh, Jadi You kena ada satu asas yang kuat Macam mana you nak buat Okey, asas Asas mediating ni uh, Salah satu je Michael Porter lah Awal-awal dulu Teori-teori macam RBV ke contingency ke Dia ada cakap Sebenarnya research ni Input Proses output So input tu Benda yang fundamental tau Hidup mati Kita kena ada Kena ada benda tu tetapi kita nak proses untuk proses ni ada yang ambil proses ni untuk buat improvement, ada proses ni nak buat kaizen, ada proses ni orang nak gunakan benda yang lebih baik macam teknologi, ada nak gunakan soft skill, proses ni orang ada nak buat isu bottleneck, bottleneck, ada yang nak buat macam-macam. Jadi sebab tu apa-apa pun dia ada input, proses, output. Ha, jadi benda tu kena kena seiringlah. Ha, jadi pem, orang orang berfikir Kebanyakan pesyarah ke berfikir input, process, output Dia ada internal, ada external, kemudian ada performance Semua eh, Malaysia performance index Semua pakai internal, external performance uh, Tengok best practice semua Euro practice, American practice, Japanese practice, German practices Semua pakai input, uh, sorry, internal, external performance uh, Sebab benda tu semua ikut Sebab tu banyak kajian dalam bidang ni uh, Uni sama lah ni Uni dalam bidang yang sama lah Akhir dengan performance start dengan fundamental. So, ke tengah-tengah, kita nak tengok what's next. Ha, dari tengah-tengah ni, what's next? Oh, kita kena tengok supply chain competitiveness. Make sure dah supply chain competitiveness tu tak overlap dengan fundamental. Dia extension ataupun dia jadi support kepada kita punya fundamental. Ha, eh. Sorry lah, saya sebut fundamental lah. Fundamental bermaksud IV lah dalam kes ni. Eh. Itulah, bukan, memanglah nampak macam ni kan. You, saya perasan dah beberapa minggu duduk pusing kat sini kan. It's okay sebab ni memang part yang orang kata critical cepatlah. part lah. Sebab tu everything, single thing yang you nak buat ni kena ada support literature. Uh, kan? tu yang macam supply chain competitiveness, kalau location ke apa, ha, kena ada support dengan LR Tak, ada, ada literature kata supply chain competitiveness adalah location. Siapa kata? Siapa kata supply chain competitiveness adalah distribution? Siapa kata supply chain competitiveness adalah JIT, ITHR. Ha, jadi saya punya pemikiran macam ni. Bila awak cakap supply chain competitiveness dalam proses ni, oh ni satu benda yang kebanyakan uh, company tak ada benda ni. So dia ada benda ni je. ITC, dia ada GCI, dia ada CC. Tapi supply chain competitiveness ni dia tak ada. Ha, kalau tanya saya, kalau kata logik lah. Kata saya logik dia kan. Uh, saya akan jadikan green supply chain integration GSCI tu sebagai mediating sebab tu benda baru tak ramai company lagi guna benda tu tapi kalau supply chain competitiveness saya tak faham saya saya mungkin tak clear uh, definisi yang tepat apa tu supply chain competitiveness tapi location distribution JIT ITHR ni fundamental so fundamental should be jadi IV ha uh, jadi something yang oh kita kena pakai kena kena pakai green ha uh, tu so green jadi mediating uh, tapi kalau uh, ITC ni fundamental Culture capability ni fundamental as uh, as supply chain Cooperative ni pun fundamental tapi green supply chain integration ni uh, untuk service industries so dia benda rare lagi uh, so rare dia jadi mediating. kan uh, saya ada satu satu artikel satu artikel saja supply chain competitors ni as a mediator daripada Indonesia dia buat dengan industri furniture okay. uh, ya kalau satu artikel saja boleh ke doktor support boleh tak ada masalah sebab you kena faham apa tu supply chain competitiveness sebab tu kita ni kalau nak cerita dalam LR kita bukan cerita supply chain competitiveness eh kita kan cerita location. Kita, kita kan cerita anak-anak ada sekali. Ha ah, duit-duit kita write dalam one sentence and one paragraph tu kita nampak line. Oh bila cerita location you ah, kita nampak ini adalah supply chain competitiveness. Ha ah, kan. Ah, kalau tanya saya tak ada masalah. Cuma itulah uh, Saya saya lah saya sebenarnya kalau kata student dia kata ini adalah PhD belum tentu orang tulis artikel tu dia mempunyai PhD yang sama. Mungkin dia bidang lain, tiba-tiba dia buat artikel benda ni. Jadi <coughs> kalau tanya saya, kita sudah PhD kena macet. Kena fikir logik dia. Lagi-lagi yang faham dalam bidang. Okay, kenapa dia jadikan mediator sebagai supply chain competitiveness? Okay, kalau dia ada alasan. So, supaya IV dia buat benda lain. Tak, tak ada tak ada kompleks. Tak ada macam, tak ada isu redundant. So, dia buat perspektif lain. Secontoh so, lah dia ambil kat sini adalah contohnya adalah supply chain practice. So ada supply chain practice macam-macam tu. Tapi competitiveness tu tak ada. So dia jadikan competitiveness tu sebagai dia punya moderator. Okey lah. Ha, kan? Tapi ni besar ni. I, it's good lah. Nampak dari segi branding nampak cantik lah. Ada ITC, GSCI, ada CC ni. Tapi you kena confirmkan yang tu tidak berlaku di Saya bukan kata salah. Saya kat sini cuma nak jelaskan kat you supaya benda ni tak berlaku di dandun. Ha. Kalau saya ambil ITC dengan CC saja sebagai saya punya IV dan GCSI ni saya jadi mediator cukup tak? Uh, ini kena literature lah. Kalau tanya saya memang cukup. Hmm. Cukup je. Tapi itulah you kena ada ada literature lah. Uh, so literature lah. Maksudnya sekarang idea simple je. Kita ada hmm. basic supply chain. Dan basic supply chain apa benda fundamental basic dalam supply chain untuk mencapai performance performance pun benda yang current practice so macam mana nak bagi boom so nak boom sekarang supply chain kena buat GSCI so GSCI akan jadi mediating. itu je ha, itu kalau tanya saya kebanyakan dalam bidang kalau nak kalau kata lebih praktikal itu je ha, okay IV adalah fundamental tak boleh lari tak boleh lebih tak boleh kurang ni hidup mati kita okay Performance sebab itu yang organisasi nak Nak to be survive Kita kena ada based pada performance Elok financial Bukan non-financial What's next? What's next? What's next, next tu adalah mediating uh, Itu Kalau nak belajar pasal mediating Itulah asas dia uh, What's next? Apa benda yang boleh boom lagi supply chain ni. Kena buat green supply chain ni. Dia dah jadi satu desakan dah sekarang ni. Kalau tak ada ISO environmental so tak boleh jadi vendor, tak boleh nak supply, tak boleh tak boleh nak tak boleh nak nak sustain dalam business. Jadi nak tak nak mediating tu sebagai sebagai satu benda dalam mediating. Mediating ni apa fungsi dia? Lama-lama yang duduk dalam mediating ni kena masuk jadi IV. So green supply chain ni bila terbukti dia sebagai mediating, berkesan, lama kelamaan dia akan duduk dalam IV. Ha, sebab tu kalau kalau kita tengok pun kadang-kadang saya pun tengok juga. Okey, boleh nak research nak study. Tapi kalau you faham betul-betul IV dengan mediating variable ni, sekiranya dalam bidang kita sendiri, katalah green supply chain integration tu dah jadi IV. Bermaksud kita tak boleh jadikan dia sebagai mediating. Kita kena cari benda lain sebab benda lain pula. Ha, cuma Cuma itulah dalam bidang akademik ni orang tulis artikel main kod dan je. Ha, kan? Jadi dalam kes saya ni saya selalu selalu fikir kalau benda tu dah jadi kat IV contoh just in time. Just in time tu dah memang IV, memang fundamental. Takkan dia jadi mediator. JIT ni cerita pada tahun 1980-an lagi. Dia dah memang IV dah, independent variable dalam supply chain. jadi takkan dia dah, dia masih dia dia masih jadi budak praktikal lagi. so mediating ni macam budak praktikal lah. Budak sokongan, support. jadi padahal dia benda yang orang kata benda yang solid ah kan. Tapi itulah dalam akademik saya okey je. Ha, mungkin kadang-kadang ramai juga saya so, bila saya penilai, saya tengok supervisor pun bukan dalam bidang ni. Eh, dia pun tak ada tak, involved dalam industri. Ha, jadi pun kita pun dah jadi panel pun kita layan je lah. As long ada support dengan teori tetap. tak. Ha, tapi kalau kita duduk dengan orang industri, kita gau kepala lah. Macam mana dia buat PhD? Ha, itulah. Aku kena explain dengan korang lah. Sebab ramai student saya dalam student industri. Jadi saya explain kat dia. Okay. Dia clear lah kalau sebut. Oh betul lah kan. Kita kat Malaysia pun practices kita ada sekian ada sekian kan. Uh, ha, jadi kena fikir yang tu lah. Ha, kan? Saya sebab saya punya saya punya doktorate engineering memang uh, memang saya duduk dekat assembly kan. Uh, memang saya experience dekat Pro2. Okay, kemudian saya buat doktorate engineering kena attach dekat industri. So memang saya punya saya punya sistem Lean Six Sigma tu memang dekat operation lah. So dalam Lean Six Sigma tu memang saya kena divide betul-betul which one. Lah. Ini ini tugas HR, ini tugas operation, ini tugas logistik ini internal ini external jadi memang setiap term tu saya kena kena keluarlah sebab saya keluarkan business practices audit audit quality committee tu saya kena keluarkan ha jadi tapi tapi dia bergantung kepada amalan industri ha, mungkinlah ibu dia otomotif buat otomotif dah paling kompleks tapi dia akan kat telecommunication mungkin lain sikit macam you cakap retailing mungkin lain sikit ha, mungkin dekat public organisation mungkin lain sikit ha, jadi dia berbeza-bezalah dan juga kita juga Sebab tu kita mulakan dengan teori dan konsep ha, Jadi macam Oh supply chain competitiveness ni Dah ada satu konsep Okay ni tak Dalam research ni Cuba elak daripada mengikut orang guna Oh dia ni guna mediating supply chain competitiveness Jadi kita nak gunakan Tak Research tak tengok macam tu Kita nak tengok asas Nak tengok asas Oh okay Contohlah paling mudah Kalau saya ajar kat student degree Kata kita ada 4P Dalam pengurusan Dalam uh, Apa ni uh, Campuran marketing marketing mix. So dia ada produk, dia ada harga, dia ada promotion, dia ada place. Kita bayangkan suatu masa dulu tu orang tak fikir pun berkaitan dengan place. Kan orang berniaga ni fikir pasal produk, harga uh, dengan promosi. Uh, eh, sorry, place adalah promosi orang tak fikir. Jadi you nak proposekan promosi jadi Jadi uh, Jadikan jadi dia uh, IV tu ada uh, produk, ada harga, ada location. Zaman-zaman dulu pernah fikir promotion kan. Jadi tengah-tengah tu kita nak masukkan promotion. Jadi promotion tu jadi mandating. So ternyata promotion tu betul-betul boleh meningkatkan perniagaan. Lama-kelamaan uh, promotion dah masuk dalam 3P tu. Tu dah 3 campur 1 dah jadi 4P. What's next? Orang pun propose lagi. Okay, propose lah satu lagi. oh, uh, tambah satu lagi M. Ah sekarang adalah marketing yang buat jadi 5P. Okey 5P tambah satu lagi mediator test. Oh terbukti jadi 6P. Ah jadi macam itulah. Dalam research uh, proof benda tu begitu. Ah dia tak boleh terus masuk IV. Tu eh mana boleh masuk IV test dulu sebagai mediating. Kalau betul benda ni betul effect dia betul, aa, kan jadi baru kita consider to be join dalam dalam IV. Ha kan. Itu bahasa mudah untuk fahamlah. lah eh. Kan? ya okay, doktor saya apa saya pun rasa yang doktor propose kualiti itu okey okey tak ya saya kalau, kalau saya kalau saya cakap ni kadang-kadang tegas tu bukan marah tapi nak nak biar kita susah sekarang sebab kita mm -hmm. nak mapping clearkan benda ni supaya in future nanti bila kita ada support literature review kita akan lebih baik eh okey doktor faham okay, uh -huh. okey okay, okay. ada lagi nak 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 tanya yang berkaitan dengan ni Ha. Tak tahu, tak tahu. Matrix dah buat dah Ina Yang macam saya kata tu Cari artikel Susun LSU tahu Tengah buat Tengah dia? buat Dr. Tengah, buat dah. tengah, okay, tengah sedia time, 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 ah, to time, time to time Time to time Kena update lah Kena buat Buat buat, buat kan? Yang tu nanti saya, Kita kena update juga Dalam dalam Tunjuk dalam Pemetangan juga kau nanti Tak Pemetangan Yang orang, matrix tu so. Pemetangan tak payah tunjuk okay, Pemetangan tak. tak payah tunjuk Pemetangan tu lebih kepada Kita punya Gerak kerja lah Nah, kita punya nak dapat benda tu Tapi kalau tanya saya Orang kuantitatif Memang lama dekat sini Sebab dia Kalau orang kuali Dia main cerita je Dia cerita je sebab Nak bagi makna dan faham Tapi bagi orang kuantitatif Memang dia stuck kat sini lama lah Sebab dia nak make sure Dia punya framework Literature review adalah accurate Okay Dan orang kualitatif Akan ambil Banyak masa Dekat data collection Dan analisis Sebab tu kalau tanya saya Memang kalau kuantitatif ni Ada student saya Sampai tiga tak perlu Defend pun saya faham tak apa benda ni. Saya tahu benda ni kompleks. Kita betul-betul nak clearkan you punya ni. Tapi nanti you boleh pecut. Dapat je dapat data. Data ni laju je. Kalau betul-betul you belajar data analysis ni, satu malam boleh analisis tak ada masalah. Kan? Uh, esok dah boleh bincang perbincangan. Uh, tapi kalau orang kualitatif tak boleh buat satu malam. Mana ada pernah orang buat kualitatif satu malam. Kan? Kalau kuantitatif, analisis satu malam boleh. Uh, jadi, benda yang core yang menyebab, boleh menyebabkan kita jadi salah atau major dekat kita punya framework. Uh, jadi bi biar biar framework tu betul Jangan Saya selalu pesan kat student saya Jangan takut pasal analisis Analisis ni boleh satu malam uh, Jangan takut pasal data collection Orang kuantitatif ni ada option survey Boleh guna online dan sebagainya Tak perlu takut uh, Yang you kena risau adalah You punya Propose tu uh, Propose framework tu Betul-betul solid tak Support dengan literature uh, Sebab orang akan Orang akan attack dalam kuantitatif Dekat framework Okay uh, eh. Okey okay. okay, doktor. Ora hmm. Azrina, eh nanti tambah pat, tambah baik sikit-sikit eh nanti. Baik okay. doktor. Tengok. Okay. Saya tengok sambil-sambil tu a uh, rubah boleh boleh share rubah eh. Saya nak tengok komen dekat bahagian chatting ada Azrina tanya uh, minta jelaskan sikit berkenaan 24 pilihan dalam layer keempat Anian yang kita boleh adopt daripada Sounders atau sebut semalam. Okey. Macam ni Azrina dalam dalam you kena buka dalam buku kualitatif. Kualitatif ni betul lah, satu dia tak boleh baca satu buku. Ha, saya sendiri pun baca buku, saya baca buku Stick, saya baca buku Silverman, saya baca baca Herberman, saya baca Creswell, saya saya baca. So setiap setiap dia orang ni, okey lagi-lagi dalam bidang sosiologi, ha, sosiologi ada dia kategori etnografi, orang dalam bidang pendidikan ada kategori strategi penyelidikan dia. Jadi bila you baca buku kualitatif ni, that you akan dapat tahulah, okay, macam semalam Sounders propose tujuh je. Tujuh je Okay, orang lain ada tambah lagi dua, tambah lagi tiga Campur, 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 campur ada 24 Lebih kurang lah, 24 tu pun saya kira dulu tu pun saya 24 tu bukanlah saya kata, okay, merujuk Fazli ada 24 tak? 24 tu pun zaman-zaman saya 2014 ke 2015 And saya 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 explore Oh, campur ni, campur ni, campur Eh, kita ada 24 lah, lebih kurang uh, Orang kata uh, research strategi dalam kualitatif ni uh, Jadi, kalau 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 tanya saya itu part kita you all kena baca buku dalam metodologi kualitatif. Okey kalau ikut Saunders, Saunders bukan orang kualitatif. Dia orang method gender method je. Jadi dia cuma bincang tujuh. Kalau you baca Creswell, Creswell senaraikan lebih. Uh, okey. Nanti kalau you baca buku metodologi dalam bidang biasanya paling banyak dalam bidang ni adalah kategori yang background dia adalah sosiologi atau orang pendidikan. dia akan listkan banyak liskan banyak lagi-lagi yang part-part yang ada beradik uh, dalam etnografi ni ada macam-macam jenis uh, dalam bidang fenomenologi pun ada a few a few jenis uh, dia ada kategori Lalu tu yang satu-satu satu jadi banyak tu kan eh? Ha, nanti benda ni pun you boleh google uh, Ataupun gunakan advanced search Untuk belajar what is the research strategy in a qualitative ha, tu dia lah eh jadi, jadi kita macam Azina Nak keluarkan selain daripada tujuh tu yang lain-lain tu Kena ada bukti Okay merujuk Creswell Ada tambah lagi dua ni ha, Merujuk Habermann Ada tambah lagi tiga ni Jadi dekat bulatan tu nanti you boleh masukkan beberapa yang related dengan kita supaya kita boleh bulatkan yang kita pakai sebab semalam rata-rata ada masalah dekat uh, kualitatif sebab you pakai exploratory dan explanatory ha, jadi you tak khususkan ini fenomenologi ke etnografi ke so semalam dia bagi tujuh tu pun tak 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 kena ha, jadi you kena cari yang ke-8 yang ke-9 yang ke-10 berdasarkan buku research methodology ha. eh Okey Azlina eh. Ah ha, jadi yang ni macam nilah. Kalau macam kau cakap baca buku je lagi, kan dekat dekat uh, apa ni? Uh, apa ni contoh tadi lupa saya. Sounders tu propose propose tujuh tadi kan. Ah ha, jadi kalau propose tujuh tu macam uh, ada lagi jumpa lain ah ha, tu you update dekat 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 grup WhatsApp kita supaya kita kita boleh kita confirmkan. Ah ha, ini salah satu bidang dalam strategi penyelidikan dalam kualitatif juga. Ah ha, lain-lain dalam yang dalam kita ni pun siapa yang tahu lebih nanti informkan eh. Okey, siapa nak share ni? Rubah ya. Okey, rubah slide dah nampak. Eh? Cuma suara tak dengar, eh? Suara tak dengar. Suara tak dengar. Saya tak dengar, kita orang tak dengar suara, kita orang cuma nampak slide saja. Ruba boleh kuatkan suara. Uh, euh, saya dah habis kuat dah dia punya volume ni. Saya tak dengar lagi. Ruba boleh cakap? Saya tak tahu orang lain macam mana. You all boleh dengar ke? Saya saya tak berapa nak dengar. Saya susah nak tempat tangkap. Ya. Eh? Oh, memang tak dengar sangat. Ha ah, ramai juga kata tak dengar. Kalau rubah boleh kuatkan suara supaya kita boleh dengar. Dah dah kuat dah, dah doktor. Kalau saya saya tak dengar, saya saya, saya tak tahu nak komen nanti kalau kalau you teruskan Uh, apa presentation ni saya saya tak dapat dengar sebenarnya saya dapat tangkap apa yang awak cakap ah uh, itulah memang slow sangat memang slow sangat uh. saya tahu saya tahu takkan you nak menjerit pula kan uh. hey, doktor boleh dengar doktor okey sebab saya ada masalah ni apa speaker uh, doktor so, saya gunakan phone saya dan slide saya tunjukkan dalam laptop Okey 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 okey. Tak apa tak apa. You, you you try saya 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 dekatkan dengan speaker saya tu lah. Ha, tapi you try cakap lah. Tapi itulah suara memang slow sangat lah. Ha, jadi kalau kalau ah, ha, saya saya cuba saya cuba sebab you ada bagi slide kan. Jadi saya cuba faham dekat slide lah. Tapi you cuba untuk present at least kita, mana saya kita orang cuba tangkap-tangkap lah. Yang mana yang dengar-dengar, mana yang dengar-dengar tu -dengar, saya tangkap lah. Tapi memang suara you perlahan. Bukan bukan saja-saja kita orang cakap perlahan. Memang ada ada you cakap tu ada yang saya dapat macam you nak cakap lapan patah perkataan saya dengan empat je. Ah uh, okay. macam itulah. Eh. Tak tahu ada coverage tire ke tak tak sure eh. Saya eh? okay, memang ada masalah problem apa stiker doktor. So tak apa saya baca je. Okey, uh, tajuk ini tentang bab 1 doktor ya. Eh? Saya akan present tentang uh, mengenai bab 1. Tajuk saya ialah meneroka cabaran dalam meneruskan penggunaan ICT dalam kalangan guru senior dari aspek kesediaan, sikap dan pengetahuan. Boleh dengar, doktor? Eh? Research background ni yang bersatu seiring dengan perkembangan dunia semasa dalam abad ke-21, ICT menjadi topik perbincangan secara globalisasi. Yang kedua, Malaysia sebagai sebuah negara membangun tidak terlepas daripada bersaing dengan negara-negara maju demi meningkatkan taraf hidup dari segi sosioekonomi serta gaya pemikiran secara profesional khususnya dalam dunia pendidikan. Malah Kementerian Pendidikan Malaysia KPM juga telah mengorak langkah dalam perancangan dan strategi untuk menerapkan serta mengubah corak pendidikan ke arah pengintegrasian ICT di dalam pendidikan. Justru, ICT sebagai medium dalam membantu proses PDP di sekolah menjadi saluran yang sangat penting serta penggunaan dalam sistem pendidikan masa kini. Selari dengan perkembangan teknologi dalam pendidikan, Kementerian juga telah memperkenalkan beberapa aplikasi yang sesuai dan boleh diakses oleh pelajar di sekolah. Langkah ini merupakan salah satu usaha untuk transformasi pendidikan negara ke arah pembelajaran yang holistik, berasaskan ICT di semua sekolah tidak kira jurang antara sekolah bandar dan luar bandar selaras dengan PPM 2013-2025. Walaupun pengintegrasian ICT sudah lama diterapkan dalam PDP, tetapi masih ramai lagi guru, terutama guru berpengalaman, belum bersedia untuk memberi tumpuan secara serius untuk mengamalkan kaedah digital ini, mereka mendapati kaedah PNP secara tradisional dan bersemuka lebih selesa serta mengoptimumkan PDP masa dengan maksimum. Menurut kajian ini, bahawa penggunaan ICT sebagai perantara yang berkonsepkan inovasi dan PDP adalah sangat bermanfaat kepada generasi Z kini. KPM telah melaksanakan kajian semula terhadap sistem pendidikan negara dalam konteks standard pendidikan antarabangsa untuk mempertingkatkan penggunaan ICT secara globalisasi dalam kalangan guru dan pelajar di sekolah. Sehubungan so, dengan itu, KPM mengambil inisiatif untuk membuat pelaburan yang besar setiap tahun untuk melahirkan generasi yang celik ICT dengan kepakaran dan kemahiran yang tinggi dalam mengendalikan ICT yang lebih mencabar. Melalui peruntukan kewangan yang dibelanjakan oleh KPM dalam pelaksanaan program ICT membuktikan betapa pentingnya teknologi dalam bidang pendidikan untuk warga pendidik yang akan melangkah ke alam pekerjaan uh, sorry uh, warga pelajar eh, bukan pendidik warga pelajar ini ada error akan melangkah ke alam pekerjaan setelah tamat persekolahan kelas Okey, uh, rubah. Okey, rubah. Uh, slide dah tak nampak dah. Sebab saya saya perlukan slide. Sebab saya tadi suara tak dengar sangat. Jadi saya nak komen based pada slide. Based slide pula. Eh. Based pada attachment tadi. Yang words tadi tu. Boleh tunjukkan tak yang table tu? At least saya boleh komen pada uh, table tu. Tapi saya minta maaf sangat lah eh, ya, rubah. Saya... saya saya tak berapa dengar sangat eh, dapat dengar perlahan sangat jadi saya nak komen based pada yang kat sini okey boleh tunjuk dekat objektif boleh tunjuk dekat bahagian objektif rubah boleh tunjuk dekat bahagian objektif okay. Ah, okay, alright. Okey okey okey. Sekarang ni saya dah nampak dah. Okey saya nak komen uh, berdasarkan komen lah dah komen dan tanya. So objektif nombor satu, dua, tiga adalah meneroka. Eh, so nak meneroka cabaran, uh, cabaran, meneroka cabaran dari segi kesediaan, sikap dan pengetahuan. Okey. Uh, dalam guru senior dalam penggunaan ICT. Uh, jadi topik kesediaan, sikap dan pengetahuan ni benda yang sangat asas. Malah dalam kuali, kuantitatif pun dah ada teori dah. Ha, dah ada teori yang menceritakan tentang uh, sikap pengetahuan ni. Okay. So dalam topik ni adalah, adalah berkaitan dengan melaksanakan ICT. Ha, jadi bila ICT ni you hanya ambil aspek sikap dan pengetahuan. Uh, saya tak tahu tapi saya rasa macam ada keperluan untuk melihat kemahiran dan sikap pengetahuan dan kemahiran tiga ni tak boleh dipisahkan. atau dalam dalam english dia kita panggil as attitude skill Knowledge lech. Okey? industri pun dah ada. Maksudnya kita akademik ni lagi kena jauh ke depan daripada industri. jadi kalau kita pakai sikap dan pengetahuan kenapa tak tengok kemahiran? Lagi-lagi you ni buat kualitatif. Kan buat kualitatif jadi you nak tahu apa yang berkaitan dengan kesediaan, sikap, pengetahuan dan analisis langkah mengatasi cabaran. Okey, kalau tanya saya ini okey, faham. Kita start dengan kesediaan, tengok perkara berkaitan dengan sikap dan pengetahuan, tapi saya cadangkan untuk melihat dari segi aspek kemahiran juga. Okey, kemudian menganalisis langkah mengatasi, apa benda yang yang jadi menganalisis tu eh? Sebab guna perkataan menganalisis Langkah mengatasi cabaran yang dihadapi oleh guru senior untuk menggunakan ICT dalam dalam pengajaran ni Okey, nombor satu tu tak ada masalah lah Nombor satu, dua, tiga tu meneroka Meneroka ni kena betul-betul tengok dokumen, buat observation, uh, buat interview Kalau perlu buat survey, ha, uh, tu meneroka lah So meneroka ni dia lasak sikit Dia betul-betul kalau nak teroka dia betul-betul deep Okey. Uh, menganalisis, so apa plan untuk objektif nombor empat? menganalisis langkah mengatasi itu dari segi logik sebab saya kena nampak dari segi metodologi. So apa yang you nak buat ni? Sebab saya nampak ni adalah yang kat sini saya nampak adalah kualitatif. Jadi apa yang apa apa yang you maksudkan menganalisis langkah mengatasi cabaran tu, apa yang you nak buat? Dari segi instrumen you nak buat apa? Temu bual ke, observation ke, you nak buat survey ke, macam mana you nak analisis kat sini? So kita kena ada data baru boleh analisis. So apa data dia kat sini? untuk objektif nombor empat. Rubah. Boleh dengar suara saya? Ya? Rubah boleh respon tak yang nombor empat tu? Okay, kenapa gunakan perkataan menganalisis langkah mengatasi itu? So apa, apa sebenarnya? Ada kaitan ke? sebenarnya nak jadikan garis panduan ke? Ataupun nak jadikan sebagai best practice ke ataupun nak jadi apa sebenarnya kenapa kita kena perlu sampai menganalisis langkah mengatasi itu kalau saya tengok research question you direct je bagaimana guru senior dapat mengatasi masalah penggunaan ICT kan ha ah, jadi kenapa objektif tu jadi menganalisis langkah mengatasi cabaran apa sebenarnya you nak hasilkan sebenarnya eh saya nak betulkan supaya uh, selarilah lah okay, kita dapat flow sebab objektif yang terakhir ni paling penting You nak jadikan apa sebenarnya research ni? Ha kan. Ha so nak jadi betul-betul fully exploration ke ataupun in the end you ada focus apa yang you nak hasilkan? Ha itu soalan saya. Rubah boleh respon yang ni Rubah sebab bagi saya penting untuk nombor empat ni untuk saya faham keseluruhan you punya alignment okay, ni. Doctor, saya ini ada apa tak boleh nak respon sebab ada masalah ni. Boleh tak doktor saya call doktor nanti? Okey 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 boleh. Tapi itulah kalau you dengar suara saya, dengar suara saya bukan saya tak boleh komen benda ni. So nombor satu rubah sebab you buat kualitatif. You nak tengok challenge punya issues. Okey, topik ni tentang cabaran. Kan? Cabaran dan nak mengatasi cabaran. Jadi kalau tanya saya dalam kualitatif, once you go to the interview, so dia akan temu silap-silap kan dalam dalam theoreticals and kalau kita dah belajar semalam, orang kualitatif ni adalah uh, building theories. So orang kuantitatif ni memang teori testing. Dalam teori dah ada dah kesediaan, sikap, pengetahuan, kemahiran. What's next? Ha, mungkin dalam cabaran ini mungkin you temukan satu lagi. Ha, tu keperluan itu benefitnya, kelebihannya orang yang buat kajian kualitatif ni menemukan lagi and eh, tema yang baru ataupun tema yang bersesuaian dalam konteks kajian dalam keadaan kita sekarang. Ha, jadi uh, jadikanlah research ni dalam kualitatif ni menemukan. Ha, jadi dia bukan hanya uh, mengeluarkan ataupun mengenal pasti apa yang kita dah pasti. Ha, eh jadi kalau tanya saya itu kelebihan dalam dalam kualitatif supaya dalam nanti set interview kita nanti ada ruang untuk soalan open. So soalan open tu akan buka kepada tema yang lain. Ah ha, tu kita kena tahu kita punya kajian ni main objektif kita apa? Apa main objective kita supaya kita tahu apa yang kita nak hasilkan. Last sekali tadi nak jadikan garis panduan sebab ada langkah mengatasi. Saya membayangkan adakah nak menghasilkan garis panduan ke ataupun nak hasilkan satu macam senarai semak ke checklist ataupun apa yang sebenarnya you nak hasilkan. Ha, itu juga bergantung kepada you punya penyataan masalah lah, dan juga latar belakang apa sebenarnya. Nak tengok cabaran what purpose. Ha, itu penting you kena kuat supaya orang tahu nanti nanti bila you cerita bab 5 contribution kajian ni apa yang you nak hasilkan Ha, yelah, jawapan you tadi, langkah mengatasi tu. langkah mengatasi tu dalam bentuk apa? Ha, you, nak, you nak keluarkan dalam bentuk apa? Bukanlah semua research kena buat pada fundamental kan? Fundamental hasilkan modul, hasilkan model, sistem, alat, and, uh, equation, and formula. Tapi sebenarnya you mungkin dalam kajian ni boleh menghasilkan sesuatu yang kita panggil tangible supaya orang akan nampak kajian ni. Lagi-lagi PhD. Lagi-lagi ha, minta maaf lah kalau tanya saya, ada setengah kawan-kawan saya kalau kualitatif dia tak boleh terima ni. Ha, kalau very simple tengok macam sikap pengetahuan macam ni, ada setengah orang tak terima. Saya okay. Sebab saya rasa ini benda fundamental. So fundamental kena tetap kena ada dalam bidang ilmu. Okey, tapi apa yang kita nak hasilkan supaya kita berbeza dengan orang lain. Ha, eh. Sebab supaya kajian kita tidak menyerupai seperti kuantitatif. Kalau kajian ni sebenarnya ada teori dia. Kajian ni senang teori ni. Jadi uh, kalau tanya saya ada kebarang kalian bahawa kajian ni akan jatuh dekat case study atau action research. Kalau betul-betul refer yang ni lah kalau you tak plan untuk explore yang lain tapi kalau, tanya saya sayang kalau saya saya explore untuk menemukan tema yang lain supaya kita tahu dalam konteks melaksanakan ICT pembelajaran sekarang ni uh, selain daripada attitude skill dengan knowledge kita temukan lain special sikit dalam education uh, contoh dia eh Okey okey okey. Nanti rubah boleh follow up nanti tanya saya eh. sebab saya minta maaf sangat. Saya saya pun tak dapat dengar suara. Ah, uh, okay, okay, okay. Uh, call pun susah macam <laughs> dengan saya ni. Uh, you WhatsApp dulu. Apa-apa WhatsApp saya dulu. kan? Right? Ah, okay. WhatsApp. Uh, okay. Saya ada lagi nak tunjuk sebenarnya. Ah, okay. Okay, okay. Tak apa, apa. Yang paling penting yang ni you, you email juga untuk saya respon. Untuk saya semak. Ada saya tengah buat pembetulan sebab ada setengah tu saya tak faham doktor nak buat. It's okay, it's okay. Uh, yang email tetap email. At least you boleh hantar setiap minggu. Every progress tu you email. At least saya boleh komen juga. Based pada apa yang you dah tulis. Eh? Okay, okay, okay. Rubah. Eh? Sorry lah. Eh? Kita punya kekurangan ni. Eh? Okay, terima kasih Rubah. Okay, kita ada uh, Ahmad. Ahmad ada dalam ni. Ah, Ahmad ada dalam ni. So, boleh Ahmad sedia untuk present? Saya rasa ada seorang lagi Lepas Samad Baru tambah seorang lagi nama kan Baik Assalamualaikum Nanti saya Paparkan Bahan saya Okey Lepas Ahmad Azan Salvina kan Salvina Okey Ya doktor, maaflah baru masukkan nama. Okey, okay. okey, so okey, so okay. boleh boleh boleh. Lepas Samad ni nanti uh, ready lah eh. Uh, okay, boleh nampak. nampak. Okay. Okey boleh nampak. nampak. Ah, uh, okey. Uh, baik doktor ya, uh, yang saya nak tunjukkan ialah bahagian uh, uh, yang ini. Uh, saya punya uh, kerangka konseptual. Okey. Uh, tajuknya eh uh, doktor. Uh, penilaian, uh, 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 penilaian pelaksanaan kurikulum elektif teras bahasa Melayu di IPG. Jadi saya nak maklumkan yang ini dalam bab 2 penilaian pelaksanaan kurikulum elektif teras bahasa Melayu jadi di sini saya tunjukkan uh, model yang saya guna iaitu uh, CIPP ya context, input, proses dan juga produk. Uh, konteks ini saya akan uh, melihat dalam aspek uh, a falsafah pendidikan guru, uh, transformasi IPG dan juga pelan hala tuju pendidikan bahasa Melayu. Uh, input akan melihat dalam aspek hasil pembelajaran sumber fizikal dan sumber manusia. Kemudian dalam aspek proses ada dua, pengetahuan kandungan pedagogi dan pengetahuan kandungan pedagogi dan pentaksiran. Yang terakhir produk impak kepuasan, impak minat, impak sikap dan juga impak kemahiran. Kemudian ada terakhir sekali dalam produk juga pengaruh isi pelajaran dan pengaruh pensyarah. Jadi respondennya ialah siswa guru dan akhir sekali kesimpulan yang akan dibuat berdasarkan kerangka yang saya tunjukkan ini ialah sama ada kurikulum itu perlu diteruskan, tangguh, ubah suai dan juga ditamatkan. Jadi kerangka konseptual ni juga merujuk kepada objektif enam lima objektif yang telah saya tetapkan dalam kajian ini. Okey, kemudian satu lagi saya akan tunjuk reka bentuk kajian uh, reka bentuk kajian ini ialah uh, mix mix method uh, saya gunakan uh, kuantitatif dan juga kualitatif uh, prosedur uh, tinjauan untuk kuantitatif uh, hir irisan rentas ataupun kerata rentas uh, manakala kualitatif gunakan penjelasan dan juga uh, berpanjangan rentasan Menganalisis data statistik saya gunakan deskriptif dan juga inferensi regresi mudah manakala untuk analisis data bagi kualitatif data teks dan juga bertema kemudian saya gunakan abductive dan juga pragmatis untuk apa ni kajian ni. Uh, jadi saya nak uh, tanya tentang uh, pandangan doktor uh, konseptual kajian yang saya tunjukkan ini. Okey, selesai dah. Ah, setakat ni itu je lah. Uh, okay. Mungkin, mungkin kita nanti kita tunjuk yang bawah dulu. Tanya. Kita tunjuk yang bawah tadi dulu. Yang metek dulu. Yang bawah tadi. Okey. Okay, method. Okay, ini contoh yang kita belajar semalam lah. At least, at least kita dapat respons contoh hari ini seorang kan. Yang ini adalah mixed method. Okay. So, mixed method kat sini, dia sampai inferensi regresi mudah. Meaning that, dia ada hipotesis. Betul eh? Yeah. dia ada betul. hypothesis hipotesis. Jadi, inilah betul jadi mixed method. Sebab dia sentuh yang kuanti tu sampai testing. bila kata hipotesis, automatic testing teori. Ini betul dia. Dia ada wujud deduktif kat sini. Ha, dia je kat sini ada wujudnya positivism dekat sini. Ha, jadi dia ada deduktif, dia ada positivism kerana dia test hypothesis dengan juga teori. Okey, untuk kualitatif, okey dekat sini pakai explanatory eh. Ya. Yeah, explanatory, betul. penjelasan yang mendalam, kan? Eh. In deep explanatory. So kat sini dia pakai temu bual. Dia punya yeah. instrumen kat sini temu bual. Okey, nanti akan temukan a uh, temu bual saja ke ada ada lain-lain? Ah, uh, temu bual saja doktor. Temu bual saja. Okey, temu bual. Nanti plan dia untuk kat sini semi structured. Ya, yeah, semi structured. Okey, semi structured. Okey, clear. Okey, cuma dekat sini macam malam. Kalau record sounders, sounders tak ada kategori research strategy. Kalau kuanti you bulat survey, eh? Ya. Yeah. Untuk kuantitatif you kena bulat survey dan semalam tak ada dan you kena cari contohlah you cite Creswell. Creswell ada cadang tiga iaitu descriptive, explanatory dengan exploratory. Nanti you bulatkan explanatory. Okay. Macam semalam kan? Semalam sound dia ada tujuh. Okay, Aha. you boleh tambah satu lagi. Descriptive, explanatory, explanatory. Sebab you kata, across uh, sebut tiga ni. Ah, ha, nanti you bulatkan yang bahagian explore ataupun, sorry, case ni explanatory. Ah. Explanatory. Okay, kalau kita bincang ni, orang kata jenis mixed method. You ni jenis mixed method apa? Um, ah. dah dapat jawapan dah yang ni? Ah, uh, be belum lagi. Okay, dari segi siapa jalan dulu? Kuali ke kuanti? Oh, okey. Uh, kuanti jalan dulu. Okey. Saya nampak dah. Kajian you ni adalah kategori mixed method, uh, sequential, explanatory. Oh. Eh, ha, dia punya, kalau kata ni mixed method dia ni apa ni? sequential, explanatory. Sequential. Okay. Boleh tak saya cakap kat sini? Dominion yang paling kuat dekat kuanti kan? Ah, ya, yeah, betul. Okey, tepat. Sequential, explanatory you punya ni kalau orang tanya nanti eh? Explanatory. okey saya so, tak ada nama bahasa Melayu dia sequential tu maksud dia selari explanatory oh. tu penjelasan jadi jenis apa jenis analisis gabungan selari penjelasan tu tengoklah term bahasa Melayu dia kan tapi ah. tepat dia sequential explanatory eh kalau ah. orang tanya nanti yang tu okey clear yang ni okey pergi kat atas so you pakai CIPP kan Ya yeah, betul. Okay, Dalam betul. yang ni saya nak kata ini contoh lah orang kata. Okay, kalau kalau basically umum orang ada input proses output. Tapi dalam education dia memang ada tambah satu lagi konteks. Okay, itu ha, yang dia jadi C I P P. Ha, ini ini dalam education. Saya first time tengok ni pun 2014. Ish. Eh. Oh education tambah satu lagi eh konteks. Oh special lah education ni. Ha, biasa kita input proses output tapi dalam education ada konteks C itu. Okay, dalam case ni you ada berapa objektif? Uh, lima objektif. Objektif yang terakhir? Uh, objektif yang terakhir tu pengaruh. Uh, menentukan pengaruh uh, isi pelajaran dan uh, so, persyarak. Last, last kali kuantitatif lah. Uh, dia okay. semua kuantitatif. Uh, Mana kualitatif? Uh, dia dua-dua. Setiap objektif saya buat uh, kuanti dan kuali. Oh, ini maksudnya refer kajar-kajar lepas yang buat CIPP jugalah ni? Ya, yeah, ada juga. Ha jadi kebanyakan kajian lepas yang CIPP memang dibuat concurrent. Ya, yeah, concurrent. Ha, eh. Concurrent. Dia dia sebenarnya ada istilah lagi sebenarnya. Kalau kalau tadi bila awak cakap macam ni ada istilah juga orang panggil concurrent sequential explanatory. Oh. Sebab every objective you serentak, kan? Ya, yeah, ya. Yeah. Ha dan sampel untuk orang kuali yang kuanti berbeza ke sama? Ah uh, uh, sama, 108 untuk kuanti, 5 tarik dalam uh, tu juga aya ah, yeah. lima tu tarik dalam 108 tu. Maksudnya dia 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 dia, seren, dia seren, serentak boleh berlaku serentak. Dalam during nak jawab dalam questionnaire, katalah you plan nak collect questionnaire tu dalam masa sebulan. Dalam okay. masa sebulan tu juga kita boleh jalankan interview tu, betul tak? Betul. Sebab so CD tu nak jawab siang ke malam ke tulat ke esok tak ada masalah. Jadi in between data collection tu jadi concurrent lah. So istilah dia you kena belajar nanti. So wujud concurrent, concurrent namanya serentak. Okay. Juga ada gabungan serentak, ada sequential dan explanatory. Jadi kadang-kadang ada satu nama digabungkan. Concurrent Sequential Explanatory. Okey. Ha, eh, nama tu sebab, sebab tadi cuma tak nampak pasal serentak tu sebab kat sini pun nampak serentak. Ha, tapi itulah bila you jumpa dalam tesis orang buat yang CIBP ni ada orang cakap sequential explanatory je. Ha, ha. Tapi kalau kata lebih tepat dia adalah concurrent uh, sequential explanatory. Sebab you serentak. Eh? Okey. Method sama bila orang tanya nama je. Ha, ni nama dia apa? Ha, kita jawab lah. So bila you cakap concurrent sequential explanatory, orang boleh bayang kat. Oh, ni serentak, dia sequen kuanti dulu sebab dia explanatory. Jadi clear cut. Jadi bila you sebut je orang tahu, oh ni proses dia. Uh -huh. okay. okay. Alright. Jadi last kali tu ini adalah proses lah kan. Last proses yeah. dia. So yang yang saya tertarik dengan uh, dengan sebenarnya CIPP je kan. Ya. Yeah. Sebenarnya CIPP je. Tapi yang dari segi penilaian pelaksanaan kurikulum ni, ni you punya tajuk lah kan? Ya, yeah, betul. So, you melibatkan perancangan dan proses. Ya, yeah, ya. Yeah. So nak faham tentang perancangan proses, kena ada CIPP. Okey. So yang yang dua kanan ni adalah kita punya hasil ke ataupun contribution sebenarnya? Uh, dia punya uh, contribution dulu ya yeah, conclusion kan? sebab bagi saya kat sini you try nak gabungkan dua perkara iaitu kualitatif dengan kuantitatif. Ya. Yeah. Okay, kalau untuk kalau tanya saya sebenarnya yang dua lakaran terakhir tu lepas okay. cipp yang dua ni adalah sebenarnya kita boleh lukis bila dah siap research nanti. Oh. Ha, kalau okay. tak, kalau takat saya saya ni boleh ceritalah lebih kepada jangkaan-jangkaan dapatanlah. Oh okay. This one akan berubah bila dapat result nanti. Ah, ha, jadi kalau saya tak letak dua ni boleh ke? Siswa guru boleh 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 je, teruskan buat dalam buat buat direct je. Ah okey. So kena oh. kena kena pula yang kat belakang tu tak boleh letak anak panah sebab kita tak study pun. Ah, ha, jadi okay. maknanya uh, siswa guru dengan yang kotak bawah ni tak perlu Betul eh. So kita saya ni di, apa DB apa DB? Ah uh, DB saya sekarang ni yang depan ni. Ah uh, apa uh, tu konteks input proses dan produk. Uh, itu DB. Ya, yeah, DB. IV rancangan. IV ah ya, yeah, uh, IV yang sebelah ni lah. Uh, yang banyak-banyak ni hasil pembelajaran tumbu fizikal oh, pengetahuan kandungan. Kalau macam tu macam tu dah terbaliklah. Oh terbalik eh kedudukan dia. Katanya IV tembak DB, bukan DB tembak IV. Kalau ah, kalau gambar okay. rajah ni kalau saya ah. faham betul tak? Ah ya yeah, ya. Yeah. Ha, jadi you kena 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 patahkan anak panah dengan uh -huh. tuju tujuh tu ke, kepada kepada DV bukan DV tembak IV. Ah, uh, okey. Nanti saya betulkan. Ha, jadi nampak benda tu lah. Tak ada masalah. Mula-mula nampak hala tujuh macam ni. Last uh -huh. kali you ada empat tu anak panah kepada CIPP. You tengok satu-satu ke pada tengok empat-empat. Contohnya pengetahuan. Pengetahuan tengok tengok CIPP secara menyeluruh ataupun tengok satu-satu. Ah, -satu. Uh, -satu? je, proses je. Ah, ha, uh, Jadi You kena anak panah. Jadi pengetahuan anak panah akan proses patutnya. Oh, pengetahuan. Ah, okey okey. Sekarang sekarang ni proses tembak ah, pengetahuan macam tak kena lah. Ah. Tak, dah terbalik. Ah, ah. terbalik. Ah, okey faham faham. Okey, uh, cuma saya nak tanya yang objektif saya yang kelima ni doktor, saya buat regrasi pengaruh, mencari pengaruh. Yep. Ah, uh, jadi bila saya mencari pengaruh, saya letak dia di bahagian produk. Yang empat atas ni memang dalam produk lah okay. Tapi yang untuk mencapai objektif yang kelima tu Saya letak juga pada peng, uh, produk Tapi untuk melihat pengaruh isi pelajaran uh -huh. uh, Pengaruh pensyarah uh, Terhadap ni lah kepuasan, minat, sikap dan kemahiran Dia katakan juga dari segi konsep ni Penilaian ni kat situ lah Ini lah penilaian, cuma penilaian ni kita nak tengok Dari segi pengaruh Okey, tapi yang kat di, saya letak di sini masih betul ke ataupun salah? Uh, cuma cuma kat sini you, you, macam identify pengaruh isi pelajaran, pengaruh pesarah tu saya rasa boleh you keluarkan satu statement je lah pengaruh apa. Tak payahlah kita detailkan yang tu. Oh. Uh, pengaruh semua tadilah, pengaruh IV kita terhadap CIPP macam lah Ah, ha, okey. Kalau, kalau macam ni dia macam dia macam orang duk tanya ni apa beza pengaruh isi apa de pelajaran dan pengaruh pesarah. Jadi kita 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 simplify. Maksudnya itulah yang yang last sekali dalam penilaian tu kita kita mengukur menentukan uh, pengaruh antara IV ni tadi pengetahuan apa semua tu terhadap CI, CIPP ini. Oh. Ha, Jadi so, apa term-term yang sesuai ni? Kalau tak nak gantikan isi pelajaran dengan pesarah. Kita buat satu ayat macam tu. A uh, Uh, dia tak yang satu-satu dia terus buat oh. satu ayat je uh, uh, pengaruh apa uh, ni uh, contohlah kita panggil penilaian. Lah. penilaian pengaruh antara apa kita punya iv tadi terhadap cipp ha. dah oh terhadap cipp ha uh, ya sebab kita kita dv kita CIPP a uh, tapi kalau sebenarnya saya nak tengok uh, pengaruh isi pelajaran terhadap siswa guru dari segi kepuasan itu buat lain berat tu. Objektif mana berat tu? Ha, itu yang kelima. Ha, sebab tu you kena lukis betul-betul tu. Kenapa? Kenapa gambar rajah siswa guru dekat belakang? Kenapa pengetahuan duduk tengah-tengah? Sepatutnya semua IV duduk satu barisan. Ha, jadi IV. IV, ha, IV satu barisan. DV satu barisan. Macam CIPP tu betul. Duduk semua satu barisan. DV. Okay. So kalau okay. IV. Kena duduk satu barisan kan. Kalau siswa guru tu kita punya IV. IV siswa guru kena masuk tengah. Satu baris dengan pengetahuan tu semua. Oh. Tu so, dia tak perlu ada banyak layer. Sepatutnya IV satu kumpulan, DV satu kumpulan, kat situ je Ah, okey. Ah, Jadi dia kalau dah... uh, kalau saya buat yang macam ni, dia pengaruh isi pelajaran terhadap siswa guru dari segi kepuasan. Dia punya IV kalau macam tu IV dia mana doktor? Sama eh. Tak je sekarang kena jelas you ada berapa banyak IV. Okey, IV ada, IV ada berapa semua? Ah, uh, yang IV ni yang saya senaraikan yang ni lah. Yang ada ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, Tujuh, 6. sembilan, 7, 8, 9, 10, 11. Okay, Tapi, nanti, nanti dulu. nanti dulu. Uh, ha. betul tu IV ni pun boleh ubah. So yeah. DVU satu je kan CIPP. Dalam test yeah. api. Okay. So, ha. uh, pengaruh tu bukan IV. Ah, pengaruh bukan IV. Okey. Jadi apa apa pemboleh ubah? Apa pemboleh ubah untuk independent variable? Itu soalan saya. Ah, pemboleh ubahnya ialah isi pelajaran. Independent variable tu. Ha, ah, jadi apa yang ada dalam you ada berapa hypothesis? Ah, dua je hipotesisnya. Ah itu yang bila tengok gambar rajah ni macam banyak tapi bila tanya hipotesis dua je tu yang tak apa nak kena tu. Ha, ah, sebab hipotesis saya pertama isi pelajaran dengan Uh, itulah kepuasan, minat, sikap dan kemahiran siswa guru. Uh, hipotesis kedua, pengaruh pensyarah terhadap kepuasan, minat, sikap dan kemahiran. Uh, macam tu. Macam tak Tuan memang, kena. ah, uh, uh, Tuan, Ahmad, nak. Tuan Ahmad cerita dengan saya macam tak kena ah. Uh. Uh, Tuan Ahmad cakap DV adalah CIPP Tapi bila okay. Ahmad cerita ni pula Lain pula bunyi dia Ha -ha. Ha, jadi tak boleh amat kena clear sekarang ni. Kalau nak tengok ha -ha. pengaruh, pengaruh apa yang nak nak kaji. So dalam bila nak tengok pengaruh ni, orang nak tahu apa IV, apa DV, itu nombor satu dulu nak kena clear. So apa yang amat lukis sekarang ni dekat dekat framework ni kena sama dengan objektif dan hipotesis. Okay. Ha, so sekarang ni saya nampak itu tak berlaku. Ah, ha, untuk yang pengaruh ni jelah ya? Ah ha, pengar pengaruh dan juga dalam konteks uh, you punya objektif. Okey, kalau objektif nombor satu, macam mana lakaran dia? Jadi sekarang ni tengok, kalau tengok objektif, kita nampak objektif nombor satu, mana gambar rajah dia. Objektif nombor dua, mana gambar rajah dia. Objektif nombor tiga, nampak mana gambar rajah error dia. Objektif nombor empat yang mana, objektif nombor lima mana. Dia kena nampak macam tu. Sekarang ni, you punya cara penulisan ni ibarat macam sumangan kajian. So framework yang kita bangunkan bukan nak mencerminkan kes, uh, contribution. Kita nak mencerminkan ke arah ketepatan objektif kajian. Ya. Yeah. Ha, jadi kita kena lukiskan gambar rajah ni untuk menggambarkan mana satu untuk objektif nombor satu. Mana satu gambar rajah yang merampakkan objektif nombor dua. Ha, ha, jadi telah. kalau, kalau tanya saya, you boleh, you boleh, you boleh kalau kata nak bagi nampak, buat sementara, buat color dulu. Okay, kala ha, macam tebak. dua kotak ni rujuk pada objektif nombor satu. Ha, dua kotak ni rujuk pada objektif nombor dua. Ha, sebab kat situ pun orang, akan, orang akan nampak Perkaitan dengan dia punya objektif tu. Ha, cuma kan Itulah tadi yang... yang kat bawah ni saya nampak. You sebenarnya, you nak beritahu apa you nak buat tapi lukis dalam gambar aja. Saya tahu you nak tengok pengaruh. Pengaruh pada bagian produk dalam produk you nak tengok okay. pengaruh isi kepada kepuasan nak tengok pengaruh yeah. terhadap minat jadi benda-benda ni saya tahu inilah apa yang you nak tanya dalam konteks buat pengaruh jadi Betul. bila saya tanya tadi you cakap concurrent so dalam kajian ni cip sampai proses pun ada dua-dua ada survey dan ada interview so apa kat sini nak tengok so kalau anak panah tu kena tukar uh, jadi kalau ikutkan ikutkan pada produk tadi uh, tak payah buat kotak macam ni sebab orang confuse Okay. Untuk produk ni, so produk ni kena tukar buat je tengok cerita sekarang ni dalam pengaruh tu buat kotak atas tu ini ini dia punya iv bawah tu dia punya dv lepas tu buat anak panah dalam tu. Hmm. Kalau tanya saya letak je jangan letak pengaruh letak je isi isi hmm. Hmm. pelajaran pesyarah. Hmm. Bahagian bahagian tu, iv. Ah tu itu iv lepas tu buat anak panah buat ke bawah. Okay, uh -huh. kepada uh, kepuasan uh, jangan uh -huh. minat sikap dan kemahiran okey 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 faham oh, faham kat sini, kat sini ada teori dia kan ya yeah. uh, ada teori dia minat sikap kemahiran tu ada ada teori dia ha uh, kan uh, pengetahuan okay. tak ada eh ya? uh, pengetahuan atas sudah bagi Oh dah kau atas okey uh. right right, right. okey okey yang oh. tu je dekat produk ni cuma kita nampak sekarang ni produk memberi kepuasan jadi kita nampak macam satu kajian pula tak. Sebenarnya kajian untuk mengukur produk, kita wakili tengok buat ujian pengaruh tu je. Produk yeah. tu diwakili oleh isi, pelajaran dan pesyarah. Nak tengok kepada kepuasan, minat, sikap dan kemahiran. Okay. Itu ha, bahayanya framework menyebabkan orang jadi interpretasi jadi lain. Hmm, ha, faham dah. Kan? Ha, jadi itu. And. Okay. Yang yeah. atas tu anak panah tukarlah. Eh, sebab uh -huh. kita tengok itu pada proses apa semua tu ah ha. jadi nah, bahagian setiap nah, nah, nah sekali tu bawa keputusan nak teruskan ke nak tangguh ke nak ubah suai kan sebab tujuan nak buat penilaian tu itulah keputusan dia nak teruskan ke tangguh ke ubah suai ke yeah. atau tamatkan ha uh -huh. uh, saya faham benda tu uh, just okay. tapi tapi cara lakaran ni jangan main anak panah belakang lah Oh. <laughs> uh, anak panah aero ni untuk kita testing uh, tapi bila kita nak katakan bila kajian ni dapat memberi satu panduan bahawa barulah kita dapat tahu Bahawa nak teruskan ke tangguh ubah suai dan tamatkan sebab itu tak adalah objektif kajian betul tak ah ha, tak ada. Ha jadi jangan letak arrow. Kalau tak jadi objektif kajian jangan letak anak panah. Kita buat dalam bentuk lainlah. Garis putus ha. ke garis linear ke. Jangan ha. ada jangan ada anak panah arrow tu. Ha. ataupun tak payah letak tu ya? ha, ataupun letak je kat corner tepi. So kita punya outcome ni ataupun kita punya contribution macam tu supaya dia terpisah daripada gambar rajah ni. Oh. Ni okay. dalam framework boleh tapi dia terpisah daripada kita punya ke arah lima objektif tu. Ah ha, okey. Okey. Ha, jadi sekarang ni saya kena tukar kedudukan IV dengan DV. Hmm. Ah ha, lepas tu produk tu saya pecahkan kepada dua, satu untuk impak, satu untuk pengaruh. Hmm. Dalam pengaruh ya. tu nanti ada anak panah kepada kepuasan semua tu lah. Betul. Ya ya ya. Kalau kata okay. dalam dalam ni nak lukis macam anak panah pun macam kita buat framework kecil pun tak apa. You ada framework besar. Dalam ni ada framework satu lagi yang untuk nak tengok IV dan DV punya relationship. Ah ha, untuk pengaruh punya. Ha, dia maksudnya dalam framework ada framework. Ha, kan? Ha, so ha. Untuk framework untuk pengaruh dalam ni. Ha, you buat satu lagi gambaran jari ringkas lah framework tu. Apa lagi ha. bagus macam tu? Lagi senang nampak. Ha, okay, okay. Jadi saya kena betulkan yang tu je lah eh, sekarang ha. ni. Betul, betul, betul. Ah, ha. okay. Ha. cuma yang bahagian yang paling kata teruskan tangguh ubah suai tu nanti kita tak payah, tak payah buat arrow anak panah macam tu lah. Tapi ha. boleh letak juga lah. Ni sebagai kita punya, kita punya apa? Sumbangan kajian kita ke arah tu lah. Ha. Hmm. Kemudian anak panah yang ke bawah tu uh, konteks input proses tu uh, perlu ke doktor? Ju tanya tak dalam objektif. Ah uh, tak ada. Ha, tak ada tak payah. Uh, jadi saya dia berasingan lah nah, ya. Dia dia berasingan je. Ha. Hmm okey. Ya yeah, yes, sebenarnya gambar rajah ni orang akan tanya Yang ni refer objektif yang mana Yang ni refer resource question hypothesis yang mana Kita tak boleh jawab dah nanti Hmm. Ha, sebenarnya okay. you you akan bulat you, are, you dalam research ni dia berlaku kat mana daripada CIPP tu dengan kanan je betul tak? Ya. Yeah. Ha, jadi penilaian pelaksanaan kurikulum tu ada orang lukis dia tak letak anak panah. Dia letak anak panah lah tapi kita, kita, kita you kena ada buat satu kotak berasingan dalam ni supaya nampakkan tumpuan hanyalah katalah you ada buat latar belakang untuk CIPP dengan semua IV tu dalam satu kotak. Satu kala baru dalam kajian ni merujuk yang ni. Hmm, hmm, hmm. Ha, yang yang depan tu Setiap boleh penilaian nak dapatkan flow dia. Hmm. Ha, okay. kenapa nak buat penilaian pelaksanaan kurikulum sebab kita nak tengok sama ada kita nak teruskan tangguh ubahsuai atau makan Itu cerita dia. Tapi okay. apa yang kita nak kaji adalah CIPP dengan yang IV tu saja. Ya, yeah, betul. Ha, ha, jadi orang kata bila dalam research orang tengok tengah-tengah aja sebenarnya. Ah, Okay. Ha, supaya supaya nampak kan orang kata okey, ini dia punya flow dia. Dia daripada latar belakang, kenapa jadi masalah. Ha, jadi ini ini yang kita nak research nak kena buat. Ah, yang penting sebab okay. sebab kita nak buat keputusan, decision making sama ada nak teruskan tangguh basuhan dan tamat. Okey, ha, faham, ya, faham. Ya, jadi macam tu lah. Ha. Jadi macam bila macam tu, orang yang tak buat research pun boleh faham. Okey. research yang mana? Ha, itu yang tengah-tengah yang kubul warna kuning tu. Ah ha, yang kuning tu lah yang ada ni objektif nombor satu, ni objektif nombor dua, ni objektif nombor tiga, ni nombor empat, ni objektif lima. Oh, yang belakang ni apa? Ha, ini dah ada punya contribution dia. Ah. Eh, macam mana idea nak buat SIPP tu Ah ha, Dua kotak depan tu Penilaian, pelaksanaan kurikulum Perancangan dan proses tu Itu benda awal tu jadi uh, benda yang asas dia kenapa aku buat cipp ah uh, tu dia. Ah okey okey faham tu. okey. Kadang-kadang lukis gambar ni you boleh landscape. Tak semestinya buat vertical ni. Vertical ke ah, landscape ah. ni? Ah vertical. Ah uh, boleh ubah jadi landscape nampak lagi luas lah. Lagi. Ah. Uh. Okey boleh boleh. Ah baik terima kasih atas ah cuma satu lagi Uh, saya buat regresi Tapi tak buat korelasi Boleh kan Sebab dalam objektif Tak ada korelasi ada uh, dal Dalam objektif Cakap pengaruh saja Tapi syarat uh -huh. Buat pengaruh Kena buat korelasi Dalam analisis tu automatik. Kalau you buat regression Memang akan keluar result korelasi Ya yeah. uh, Jadi memang tak payah Nyatakan oh, Kita buat objektif khas Untuk korelasi Tak Cakap pengaruh cukup uh -huh. Dalam okay. pengaruh Memang ada korelasi Okay. Ha, sebab tu ada setengah ada setengah bidang macam saya pun. Saya yang bahagian descriptive means innovation pun tak jadi objektif. Sebab syarat nak buat regression, kena buat korelasi. Syarat nak buat korelasi, kena tahu nilai mean dengan standard deviation. Dia sekali jalan. Ah. Buat, buat pengaruh, boleh tahu korelasi, boleh tahu tahap. Ah, okay, Cuma Style okay. orang Malaysia ni suka banyak objektif tu. Dia keluarkan satu-satu tu. Okay. Ha, padahal satu titik sekali run, boleh jawab tiga objektif terus. Ah, ha, kan? Ha. jadi kalau tanya saya betul apa yang tuan Ahmad buat tu sebenarnya betul. tengok pengaruh je sebab gila level PhD at least kita upgrade sikit lah daripada correlation kan. Ha ha. ha. ha jadi kita pakai linear regress. Okey tak ada masalah. Ha. Boleh boleh. Okey. Terima kasih doktor eh atas okay, penjelasan. Okay, okay. It's normal lah kalau tanya saya kalau orang buat uh, orang buat CIPP ni sama ada kalau ikut previously ada yang buat anova kan. Ada yang ha, buat ha. anova, ada yang buat korelasi, ada yang buat yeah. anova. So you mungkin ke arah regress lah. Ha. Ha. Maksudnya ada juga yang buat regress tapi yang yang kata masih lagi kurang tu kepada regress lah. Yang banyaknya buat korelasi dengan NOVA kan. Hmm. Betul. Ha. Okay, okay, Saya suka sebab you sampai kepada, kalau yang lama-lama, ada lama-lama. Saya pun ada koleksi saya ada seorang tu, saya Dr. Azizi. Dr. Azizi tu dia ada isu sebenarnya kalau sekarang kita bincang mismatched sebab dia tak ada hipotesis. Ketika, eh, dia ada, dia ada, sorry. Sebab tu dia pakai ANOVA. Ada sebelum tu. Sebelum tu yang buat CIPP dia declare mixed method Dia ada deskriptif tapi tak ada hipotesis ha, So sekarang ni kalau tak ada hipotesis jadi isu lah So dalam kes Tuan Ahmad ni ada hipotesis okey okay, lah eh? Okay, terima kasih okay, okay, sama So nanti dalam okay. dalam produk ni akan nampak ada dua anak panah lah. So dalam tu dua panah sebab kita ada dua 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 regret dua hipotesis kan eh? supaya nampakkan yeah. dua hipotesis tu. Ah, ok, ok. Ok, Assalamualaikum, Doktor. Ya, Waalaikumsalam. Ok, teruskan. Ok, okay boleh, dengar, boleh dengar dan boleh lihat dengan jelas ya. Ini okay, dua ok, uh, Okey saya Azhan Salunawati. Ini uh, pertama kalilah saya nak bentang. Saya baru join minggu lepas. Okey, uh, pengaruh kepimpinan strategik pengarah kolej terhadap organisasi pembelajaran di Kolej Kencana dan kesediaan perubahan organisasi sebagai pengantara. Okey, uh, research background satu uh, konsep organisasi pembelajaran perlu diaplikasikan di institut pendidikan termasuk institusi PLTV atau TV eh. Okey yang kedua terdapat beberapa negara yang masih kurang jelas mengenai tugas dan tanggungjawab utama sebagai pemimpin di institusi TV. Yang ketiga, pendidikan dalam komitmen untuk perubahan dari segi faktor individu dan faktor pekerjaan masih lagi kurang dijalankan. Jadi, problem statement yang pertama adalah terdapat sejumlah literatur mengenai penyelidikan yang dilakukan untuk mengkaji kepimpinan umum. Namun kita kekurangan pengetahuan atau maklumat mengenai masalah kepimpinan strategik Kerana kepimpinan strategik jarang dipraktikkan sama ada di peringkat dalam negara atau luar negara Pembelajaran segmen kedua, amalan organisasi pembelajaran berada pada tahap yang rendah Dan pembelajaran segmen ketiga, guru merasa terpaksa atau harus membuat perubahan Mereka mempunyai sedikit rasa kawalan dan pemilikan perubahan yang boleh menimbulkan keraguan, tekanan, kegelisahan, takut, gagal dan rintangan. Jadi uh, problem PS1, PS2, PS3 ini adalah untuk risau sejuk hati saya yang pertama itu untuk mengenal tahap kepimpinan strategi pengarah kolej, kesediaan perubahan organisasi dan organisasi pembelajaran. RQ1, apakah tahap kepimpinan strategi pengarah kolej, kesediaan perubahan organisasi dan organisasi pembelajaran di Kolej Fiskasional? eke okay, untuk isu um, objektif yang kedua menentukan pengaruh antara kepimpinan strategik pengarah kolej terhadap tidak kesediaan perubahan organisasi di collegial. Apa Apabila adalah guru perlu mempunyai tahap kesediaan untuk perubahan yang tinggi sebagai prasyarat supaya proses perubahan dapat diaplikasikan dengan jayanya. Sekiranya guru mempunyai suara dalam membuat keputusan, tahap kesediaan untuk perubahan mereka akan tinggi. Jadi fungsi pemisajik menjadi penghalang utama terhadap pelaksanaan strategik dalam organisasi. Pesyarah yang mempunyai hubungan baik dengan pihak KV akan menerima nilai dalam antara maksa ingin terus berkhidmat dengan KV tempat mereka bertugas. Namun, pengaruh kepimpinan strategik pengarah kolej terhadap kesediaan perubahan organisasi, organisasi masih belum dibuat kajian. saya, Apakah kepimpinan strategik pengarah kolej mempunyai pengaruh terhadap kesediaan perubahan organisasi di Kuala Lumpur? Daripada sisi pertama, terdapat pengaruh antara Kepimpinan Strategik Pengarah Kolej terhadap kesediaan perubahan organisasi di Kolej Okay, Untuk RO3, menentukan pengaruh kesediaan perubahan organisasi terhadap organisasi pembelajaran di Kolej Fukushima. Arbi saya adalah untuk meningkatkan pengajaran dan pembelajaran di institusi TVET. Pemimpin dalam TVET perlu aktif terlibat dalam proses pengembangan profesional guru mereka. Pemimpin TVEC perlu mengenal pasti sasaran keperluan yang dapat mendorong peningkatan profesional mereka sebagai guru TVEC. Isunya berkenaan dengan tahap kompetensi, kemahiran, pengetahuan dan teknikal yang dimiliki oleh pensyarah bagi membolehkan pensyarah mengharungi teknologi yang semakin berkembang. Jadi akhirnya ada, adakah kesediaan perubahan organisasi mempunyai pengaruh terhadap organisasi pembelajaran di kolej vocational? hipotesisnya terdapat pengaruh kesediaan perubahan organisasi terhadap organisasi pembelajaran di college vocational okay, untuk RO4 saya menentukan pengaruh kepimpinan strategik pengarah college terhadap organisasi pembelajaran di college vocational uh, research background adalah melalui pelan transformasi TVET pelbagai usaha telah dilakukan untuk mewujudkan misi dan visi KPM untuk mengukuhkan institusi TVET terutamanya kolej vokasional di Malaysia dan memastikan bahawa guru berkelayakan sepenuhnya dalam bidang yang berkaitan. Okey, uh, apabila statementnya ramai pemimpin, pemimpin Tibet mempunyai beban kerja yang sukar dan pelbagai tanggungjawab yang dibawa oleh mereka. Ini akan menyebabkan kepimpinan strategik dalam kalangan pemimpin Tibet tidak dapat diperkukuhkan. Jadi RQ4 adalah adakah kepimpinan strategik pengarah kolej mempunyai pengaruh terhadap organisasi pembelajaran di kolej vokasional? Hipotesis yang kedua adalah terdapat pengaruh kepimpinan strategik pengarah kolej terhadap organisasi pembelajaran di kolej vokasional. Jadi untuk RO5 menentukan sama ada hubungan berfutu antara kepimpinan strategik pengarah kolej kesediaan perubahan organisasi dan organisasi pembelajaran sepadan pick dengan data yang dicerap. Okey, untuk research background ni TVAC adalah proses pendidikan dan dah yang mempunyai hala tujuh pekerjaan dengan menekan dengan penekanan utama terhadap amalan industri. Ia bertujuan untuk menghasilkan tenaga kerja yang kompeten dalam bidang tertentu, Bidang -bidang yang tertentu. Okay, untuk pemerintah masih terdapat kekurangan dalam memainkan pemimpin yang mempunyai kesediaan dan kesedaran memimpin kolej vokasional serta pemimpin yang kompeten dalam memimpin dan mengurus kolej vokasional. Institusi Tibet harus memberi sokongan khusus untuk persekitaran pembelajaran fizikal, memberi lebih banyak autonomi pembelajaran guru dan menawarkan lebih banyak peluang untuk pembelajaran kolaborasi guru di tempat kerja. Okay, untuk RO ke-6, menyiasat kesediaan perubahan organisasi sebagai pengantara antara kepimpinan strategik pengarah kolej dan organisasi pembelajaran di kolej vocational. Research background penyelidikan dalam komitmen untuk perubahan dari segi faktor individu dan faktor pekerjaan masih lagi kurang jalankan. Jadi konsep adalah konsep kesediaan untuk perubahan organisasi dalam kalangan pesyarah pendidikan PLDB tidak dapat diharapkan kerana ini adalah untuk memastikan kesesuaian proses pendidikan agar sejajar dengan perkembangan pengetahuan dan teknologi. Oleh itu, kesediaan perubahan organisasi sebagai antara perlu dikaji antara pengaruh kepimpinan strategik terhadap organisasi pembelajaran. Arku yang kedua, adakah kesediaan perubahan organisasi merupakan pengantara antara kepimpinan strategik pengarah kolej dan organisasi pembelajaran di kolej vocational? Hipotesis, kesediaan perubahan organisasi merupakan pengantara antara kepimpinan strategik pengarah kolej dan organisasi pembelajaran di kolej vocational. Okey, doktor itu saja. Terima kasih. Okey, uh, terima kasih. jadi uh, kita tengok eh, kita tengok daripada objektif dulu. Okey, yang pertama kita tengok tahap. Objektif nombor dua, kita nak tengok seimbas lalu dulu. Okey, okay, nombor satu, nak tengok tahap, nombor dua, nak tengok menentukan pengaruh. Okey, nombor tiga. pengaruh juga kesediaan. Pengaruh kesediaan. Pengaruh kesediaan Okey. Okay. Okay. Nombor, nombor empat. And, kepimpinan. kepimpinan sedikit. Okay. Yang kelima. Yang kelima menentukan. Menentukan sama ada hubungan bersatu antara kepimpinan strategik pengarah kolej, kesedaran perubahan organisasi dan organisasi pembelajaran sepadan dengan data yang dicerap. Yang ini nak buat nak tengok nak tengok mediating ke? Ini. Ini nak tengok uh, model bersatu. Same lah. Ini. Uh, ya ni maksudnya Kemudian, ada, medit med ada mediating ke tak ada? Ya ada. Yang ke enam ni saya nak tengok uh, kesediaan perubahan organisasi sebagai pengantara antara, antara perbedaan strategik pengaruh dan organisasi pembelajaran. Ya, yang yang nombor nombor lima tadi apa beza nombor lima dengan nombor enam? Nombor lima ini nak tengok sama ada nak tengok sama ada uh, setiap konstrukt yang ada setiap konstrukt yang ada dalam uh, kepimpinan strategi pengurusan kolej kesediaan perubahan organisasi dan organisasi pelajar ini ada hubungan atau ada hubungan atau tidak uh, untuk menghasilkan satu model berstruktur. Uh, saya rasa yang nombor lima tak payah jadi objektif pun tak apa sebab tu syarat nak buat objektif nombor enam. Okay. Sebab yang ni, yang ni tak ada hipotesis. Nombor lima ni tak perlu tak perlu ada hipotesis sebab hipotesis dah ada nombor satu, dua, tiga, eh, nombor dua, tiga, empat. So nombor lima ni pun kalau tanya saya pun sekadar you nak buat sampai CFA je kan. Untukkan sama ada terdapat perhubungan berserutu antara kepimpinan strategi ni. Kalau you nak buat nombor lima ni, kalau nak buat juga regress, tak payah buat nombor dua, tiga, empat. Sekarang ni nombor lima dengan nombor dua, tiga, empat ni benda yang sama. Eh, nombor 2, 3, 4 dan nombor 5 ni adalah hal yang sama. So nak kekalkan 2, 3, 4 atau nak pakai 5 je? Ah. So kat sini. Sekarang ni ataupun nombor 5 ni tak perlu buat. So nombor 5 ni sebenarnya you dah tengok atas tadi dah. Antara IV dan DV. Nombor 2 kan? Saya cerita dulu kan? Jangan buat, jangan delete dulu. Okay, nombor 2 you nak tengok satu IV dengan DV. IV dengan DV, IV dengan DV. Jadi bila pergi kat nombor 5 ni, bila pergi kat nombor 5 ni, you nak tengok uh, apa ni perhubungan bersutur. Sebenarnya nombor 2 3 4 pun dah hubungan bersutur dah. Okay. Ha, uh, jadi nombor 2 3 4 dah hubungan bersutur dah. Okay. Kita panggil hubungan bersutur secara direct. Hubungan direct. Jadi kenapa nombor 5 tu wujud? Ha, uh, sebab tu saya tanya tadi ada nombor 5 ni mediator ke? Oh you kata nombor 6 tu baru mediator. So dalam kajian ni sebenarnya uh, dia kena tengok framework lah. Lepas ni you kena tunjuk saya framework untuk reconfirmkan benda ni sama ada nombor satu tak ada benda lah. Nombor satu tu tahap je. Okay. Ha, nombor dua. Okay. okay Jadi okay. you buat kat sini. Kalau tengok kat sini, you nak tengok satu-satu ke nak tengok empat je? Empat bermaksud tengok satu-satu je. Kepimpinan strategik pada hubungan organisasi satu. Ha, tapi ini lebih pada, ni kerangka oh. teoretikal, ni bukan kerangka konsep. Kan? Mm -hmm. Ni betul ke? Kerangka konsep, ni kerangka konsep ke kerangka teoretikal? Kerangka konsep. Saya rasa ni kerangka teori, kerangka teoritikal ke, sebab you letak teori. Ah okey okey. Ah ni ni ini kerangka tapi tapi ceritalah you you ni betul-betul orang kata replicate teori lah. Ah, jadi untuk kepimpinan strategik you pakai 1 2 3 4 5 ni pakai perubahan komitmen okey. Okay. Kalau kalau tanya saya dengar dulu eh ni idea saya lah. Kepimpinan strategik kepada okay. uh, kepada organisasi pembelajaran satu objektif. Kepimpinan strategi kepada kesediaan perubahan satu objektif. Kesediaan perubahan kepada organisasi objektif nombor tiga. Objektif nombor empat untuk jadikan mediating kepada kesediaan kat sini. Jadi kalau dalam objektif you ni ada lima, lima objektif saja. Objektif nombor satu tahap. Objektif nombor dua okay. nak tengok efek antara kepimpinan strategik dengan organisasi pembelajaran. Objektif nombor tiga, nak tengok kepimpinan strategik dengan perubahan organisasi. Yang keempat, nak tengok efek antara kesediaan perubahan organisasi dengan organisasi pembelajaran. Objektif yang kelima, nak tengok sejarah mana mediator kesediaan perubahan organisasi terhadap kepimpinan strategi dan OP. So ada lima okay. objektif saja. Okay. okay. Okay, baik, ha, jadi kalau berdasarkan kerangka ni nanti kita akan betulkan objektif. Betul tak maksud saya tadi? Mm -hmm. Ada lima je lah kan? Ha, betul. Okay, alright. Okay, okay. Jadi, uh, dalam kajian you ni, uh, you lah, kalau kata pakai, you pakai AMOS ke pakai PLS? Pakai okay, amos SEM. amos SEM, okay. Mm -hmm. Okay, clear. Alright, alright, pergi dekat objektif you tadi. Nombor satu tak kacau. Nombor satu okay. tak kacau. Nombor dua, tengok objektif nombor dua. Okay. Nombor menentukan dua ni pengaruh menentukan pengaruh. Kita ya. tak panggil pengaruh. Sebab bila pakai amos, kita pakai perkataan kesan okay. Kesan langsung atau tidak kesan langsung kesan. Jadi kalau nak play safe, jawab je ni Menentukan kesan langsung Kesan langsung antara langsung. Masih, English dia panggil direct effect ah, Masuk okay. lanjut dia panggil kesan langsung lah Menentukan kesan langsung Okey boleh tulis Ni ada, ada backup ada. kan? Ada, ada Bukankah okay. Okay. perkataan pengaruh okay. tu dengan kesan langsung? Langsung antara, antara kepimpinan, kepimpinan strategik strategi. okey mana satu iv mana satu dv uh, okey IVnya nya adalah uh, kepimpinan strategik okey organisasi pembelajaran adalah uh, dv uh, okey tapi kajian ada kepimpinan strategik pengarah kolej terhadap kesediaan perubahan nah, nama panjang ni kesediaan perubahan organisasi eh ya yeah. ha organisasi Ay, bukan. Uh, readiness coaching Oh, Okey okay. jadi DV adalah kesediaan perubahan organisasi, IV adalah kepimpinan strategik. Ya yeah, betul. Okey jadi ini uh, ini maksudnya direct daripada IV ke DV. Okey pergi objektif nombor uh, tiga. Sekarang ni kesediaan perubahan ada uh, tak? Uh, kesediaan perubahan organisasi tu adalah mediator. Okey, tak boleh letak mediator dulu, kena main DV dulu. The law dalam mediating ni IV DV dulu. Baru boleh main mediator. Ini jadi kena okay, kena letak IV DV tu sebagai hipotesis nombor satu Ah, dia kena tukar lah. Okay. Dia tak, dia tak boleh tengok mediator. Mediator nombor dua tak apa. Tapi kalau dari segi law lah, praktis dia memang kita akan tengok IV kepada DV tu dulu. Ha, okay, dia kena tukar lah. Objektif nombor tiga yang you buat sekarang ni sebenarnya tukar je. Yang you dah buat sekarang ni jadi objektif nombor tiga. Ah ha, ya nombor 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 uh, nombor dua ni pengaruh kesediaan produk ni ni berapa ni antara mediator eh mediator dengan dv eh a a jadi boleh jadi object dengan dv ah ha, ni kena tukarlah menentukan pengaruh tu kena tukar menentukan hubung apa ni kesan langsung kesan langsung antara ha uh, itu ayat dia Okey yang bawah sekali OJT nombor empat pun sama Kesan langsung okay. Ini pun sama Pengaruh kesan langsung tu Tukar dengan kesan langsung Sebab bila kita okay. guna Structure aggression model ni Dia dalam, dia pakai Term dia adalah kesan Samalah pengaruh pun kesan Sebab pakai regress okay, Kesan Okey Okey okay, okay bawah OJT nombor lima tu Yang terakhir Okey uh, Yang nombor lima tu tak wujud Okey Nombor lima ni tak wujud lah Jadi yang bawah tu Last sekali tu So yang ni sebenarnya Nombor lima ni You buat CFA je Okey Bawah Nombor enam Majlis tu nombor enam Okey Menyiasat kesediaan perubahan Okey boleh Menyiasat kesan tidak langsung kesan Menyiasat Kesan tidak, tidak langsung Langsung sebab dia mediator Keduaan kan. Tapi amplitude Ya, ini okey. Lain okey. Ha, jadi uh, dalam research orang buat structural equation model ni dapatlah dua tengok tentang direct effect dengan indirect effects. Direct effects secara langsung, kalau ha. pakai indirect effect nak tengok moderator atau mediator. Okey, to clear. Ha, you ni memang pakai okay. SAM lah. Hmm. Dengan gambar model tadi match. Ha. Ha, dengan framework yang lukis tadi match. Okay, nanti kena betulkan balik ah, you okay. punya uh, apa ni, A research question and uh, eh, nah, sebab aku rasa saya lagi pakai perkataan hubungan kan. Ah, jangan cakap berhubungan hmm. tu, kita ikut ayat je. Adakah terdapat kesan tidak langsung? Ah, tukar je ayat nanti research question. Tapi jadi kita nak tak gunakan. Nombor lima ni, nombor lima ni tak ada, lima ni tak ada. Ha, ah, tak ada kan? Tapi masa saya research question tu kena tukar semua jadi jadikan kesan langsung atau kesan tidak langsung nanti. Supaya match ah, okay, dengan baik, objektif tak, lah. Okey, ah, okay. Tak. So kita saya nak tengok hipotesis. Okay. Hipotesis sepatutnya ada ada empat je. Ada empat tak semua hipotesis? Uh, sekarang ni oh, empat. Satu, dua, tiga. Ini dah buang. Jadi empat. Okey betul tak tempat. Jadi nombor satu tak ada hipotesis. Objektif nombor dua ada, ah, nombor tak tiga ada, nombor empat ada, nombor lima. Jadi ada empat hipotesis. Tapi kena betulkan ayat lah sebab tadi kita dah pakai term apa ni kesan langsung, dan juga nombor yang terakhir tadi kesan tidak langsung. Nanti dari kita punya research question pun kena pakai kata kesan langsung atau tidak langsung. Ah sama juga dengan hypothesis. Ah, okay. kena ah, okay, kena align okay. kena align semualah. Okay. ini ini, ini yalah, ada setengah orang eh nak pakai hubungan ke, nak pakai pengaruh ke, nak pakai hubungan berserutur ke, ah, tapi sebenarnya kalau kita pakai software tu Amos tu dia tak pakai term tu, dia panggil kes, dia panggil kesan dia panggil effects. Jadi sebab tu ramai scholars setuju bahawa dalam objektif kita pakai juga kesan langsung atau kesan tidak langsung. Kalau hubungan, ayat. Tapi yang hipotesis yang keempat ni kesediaan perubahan organisasi merupakan pengantara antara. Apa yang dah kesan tidak langsung? Tak uh, boleh tak kalah untuk untuk kalau kata kesediaan perubahan organisasi pengantara adalah kepemimpinan saja mengenai merupakan pengantara tadi Uh, okay, sebab ni hypothesis kan Jadi hypothesis ni uh, boleh juga Biasanya uh, orang sebut lah kalau, kalau ni school of thought lah Kalau kita kata hypothesis ni Dia kena cakap Apa ni terdapat kesan yang positif dan signifikan Ada yang kata kena cakap kesan yang signifikan uh, Jadi bergantung pada hypothesis kita lah uh, Ada yang buat macam you sekarang ni Buat direct je Okay kesediaan perubahan organisasi merupakan pengantara antara kepimpinan ini ha kan tapi kebanyakan orang bila buat hipotesis ada perkataan signifikan tu terdapat terdapat kesan langsung yang signifikan terdapat kesan tidak langsung yang signifikan antara ah macam itulah kalau nombor empat ni nombor empat ni kalau saya buat terdapat kesan hmm. tidak langsung kesediaan perubahan ni nah apa tidak langsung yang signifikan yang signifikan ha ni kesadidak uh, signifikan dia sebenarnya kalau kalau ni ayat dia sebab dia nak mediator kan kalau tanya saya kalau dalam bidang uh. saya sebenarnya saya sebut pun mediator cakap je, terdapat kesan tidak langsung antara letak 1 2 3 ha, macam uni style tidak yang tersebut nak, nak nak kena mention Oh ni ni mediator ni moderator. Ah ha, kalau setengah bidang kita tak payah sebut pun. Macam ni eh, kalau saya terdapat kesan tidak langsung yang signifikan antara kesediaan perubahan organisasi, komer, kepimpinan strategi dan organisasi pembelajaran di College vocational. Ha, dia hmm. macam hmm. tu hmm. Ha, Jadi hmm. kalau kata orang dalam bidang SAM ni tak payah sebut pun moderator mediator kita dah tahu dah. Hmm hmm. Yarat je kan. Ah ha dan kita pun dah dalam research question okay. pun dah cakap dah mediator tu kan ah uh, jadi terdapat kesan okay. tidak langsung yang signifikan antara bla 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 memang memang positif kan uh, positif tu pulang lah ada orang dia buat dia buat lagi tapi kalau saya tunggu pada dapatan kalau dapatan tu confirm positif baru cakap terdapat kesan tidak langsung yang positif dan signifikan uh, nanti dululah tunggu dapat finding dulu Hmm, ah uh, okay, baik doktor jadi uh, yang atas tukar terdapat kesan kesan langsung Ha, macam objektif nombor tiga, 4 tu kena ubah sikit. okay. Okay. Dapat kesan, kesan langsung. Okay. okay. Alright. Jadi baru, bau konsisten semua. kan? Okay. Kita tengok you punya problem statement. Ha, baru tengok problem statement. Kita maaf lah. Style saya memang tengok benda ni dulu. Kena ha, kena objektif baru kita match. Biasanya objektif tak nak tukar lah biasanya. Problem statement nak tambah baik tak apa. okay. Jadi nombor 1 satu tu sekadar nak tengok tahap. Bila nak tengok tahap ni dalam benda lain eh uh, hilang dah. nanti minta okey. Bila nak tengok tahap ni kita nak, kita nak kita nak ukur uh, sejauh mana kepimpinan strategik, sejauh mana kesediaan perubahan ni dengan uh, organisasi pembelajaran ni kat college vocational. Dalam kata lain, objektif nombor satu nak beritahu uh, tak ada lagi kajian secara empirical untuk melihat kepada ketiga-tiga pemboleh ubah ni dalam nak tengok tahap dia. Betul tak? Uh, mungkin adalah tapi mungkin okay. kat tempat lain tapi kat college vocational memang tidak ada satu kajian empirical untuk melihatkan Uh, status atau tahap antara ni. Jadi kalau tengok problem statement nombor satu tu terdapat sejumlah literature mengenai pendidikan yang dilakukan untuk mengkaji kepemimpinan umum. Jadi maksudnya you kebih pada kepimpinan strategik kan? Okey, mengenai okay, okay yeah. nombor dua, amalan organisasi pembelajaran berada pada tahap yang rendah. Okey, ni nak katakan kenapa you nak study pasal organisasi pembelajaran rendah sebab itulah masalah kita. Itu yang nak selesai. Itu jadi you kita punya masalah kajian ini inilah masalah dia. Kenapa research yang nak buat sebab nilah orang nasi pelajaran berada pada tahap rendah sebab tu dia jadikan DV. Okey betul. Nombor tiga. Hmm. Guru merasa seperti terpaksa. Ha, ni ni tengok ni ayat kita ke ayat literature ni jangan jangan guna-guna ayat-ayat macam ni. Kena kena jelas ayat ni eh. sebenarnya yes, uh. Uh, dia ada apostrophe kat atas tu have to uh, macam tu lah Jadi dia, dia, dia uh, macam terpaksa uh, Atau okay, saya okay. kena letak juga apostrophe kat atas tu kadang-kadang uh, tu lah kadang-kadang kadang orang baca ni macam merasa seperti terpaksa ni mungkin ayat ayat apa headline dalam suatu khabar boleh lah uh, okay, kan uh, dalam risiko uh, betul, -betul uh. lah kan Guru merasa seperti terpaksa okay. atau harus membuat perubahan. Mereka mempunyai sedikit rasa kawalan dan pemerintahan yang boleh menimbulkan keraguan, tekanan, kegelapan Yang ini merujuk kepada bahagian mana ni? Kepimpinan, kesediaan, uh, uh, apa? Kesediaan. Kesediaan perubahan organisasi. Uh, kalau boleh, kalau kita boleh biar nampakkan keyword kesediaan tu. Kasih, kasih, hmm. saya, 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 saya kena tanya sebab saya tak tahu kat mana kan. Ha, jadi saya, saya nak nampak kan Tadi kat atas nampak Perkataan kepimpinan Oh ni untuk kepimpinan ni ha, Ni untuk organisasi ini. Yang nombor tiga ni Kita nak nampak kan Kita boleh ialah. Nanti dalam penerangan kita Nanti kena Katalah ni penulisan satu perenggan so, Nanti dalam satu perenggan tu Kena ada masuk perkataan kesediaan Eh ha, You buat menyimpulkan ha, okay. Dalam satu perenggan kan Kita conclude perenggan terakhir tu kan Nanti you Respond benda tu ha, Konteks ni Menggambarkan kesediaan ha, Okay Okay tengok PPS4 yang keempat. Ada lagi tak? Yang keempat. Uh, tak ada tak ada. Problem statement ada ketiga je. Ya yeah. yeah, bila kita yeah. tengok yeah. yang problem statement yang pertama tu complete ke semua? Apa yang tak ada? Semua ada semua eh. Strategi ada, kesediaan ha -ha. ada, ada. Okey, semua ada. Alright. Okey, pergi okay. pergi yeah. uh, problem statement bawah. Untuk objektif nombor dua Problem statement untuk objektif nombor dua Okey, objektif. Okey, ini. Okey, ini nak tengok kes, nak tengok inilah kesan kan, effects. Pemimpinan strategik Aa, menjadi penghalang yeah. utama terhadap pelaksanaan strategi dalam organisasi. Uh, pemimpin strategik dalam pelaksanaan strategi. So maksudnya dalam kajian lepas tu tengok pelaksanaan strategi, kita nak tengok perubahan organisasi kan. Hmm. Itu je kajian yang kajian yang terampil lah dengan kita. Ha. Uh, okay. Ha <laughs> <Itu> uh, <just laughs> okey. Persyarah mempunyai hubungan yang baik antara pihak KV dan menerima ahli semata Selatan uh, petugas namun pengaruh kepimpinan strategik pengaruh terhadap persediaan perubahan organisasi bersyarah masih lagi belum di, dibuat dalam kaji. Okey. Uh, yang ini dah kena kena ambil consider tau. Semua semua kita panggil sini adalah kepimpinan uh, institusi pendidikan. Betul tak? sebab kat college kan college vocational hey, yeah. kan kita uh -huh. kata kepimpinan institusi <laughs> pendidikan yeah. jadi you kena tengok semua tau bukan KV saja sekolah biasa ke dalam negara ke luar negara sebab konteks kita dalam konteks uh, aspek pengurusan dalam, dalam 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 institusi pendidikan dalam kajian ni you ambil kepimpinan dengan kesediaan jadi boleh lagi mantapkan lagi ni problem statement yang ni untuk merujuk pada nombor dua ni eh dua 2 boleh hmm, diterima okay. tapi kena boleh mantapkan lagi Ha, uh, kan? Okey, nombor tiga. Objek nombor tiga. Oh, uh, tiga, okey. Ha, ini yang tiga adalah uh, yang kita punya kesediaan kan? Kesediaan perubahan terhadap ni kan? Ha, uh, ini isu terhadap kompetensi, kemahiran, pengetahuan dan teknikal yang dimiliki oleh pesyarah membolehkan para pesyarah mengharungi teknologi yang semakin berkembang. ini ke kesediaan perubahan organisasi lah. Cuma kat tengok dari segi aspek kemahiran lah. Kemahiran teknikal apa semua tu Uh, ialah perubahan organisasi tapi you lah kena jelaskan dulu supaya orang jelas apa maksud dia kesediaan perubahan organisasi uh, dari segi aspek pengetahuan, kemahiran, teknologi kan semua kan. itu uh, kesediaan perubahan dalam uh, organisasi. Kesediaan perubahan organisasi tu kita nak tengok daripada dimensi uh, macam mana persyaratan tu berubah segi komitmen dan berubah segi efikasi. Ha, jadi kena tahu komitmen lah, efikasi tu kelompok apa So kalau tengok kat sekarang ni Adakah kompetensi tu betul lah kan Kompetensi tu betul mm. Kemahiran pengetahuan dan teknikal yang dimiliki. Yeah. Ha, okay. miliki mm. Okay itulah Alright okay boleh boleh ha, Tapi kat sekarang yeah. tu berkenaan dengan Tahap kompetensi mm. nanti you kena reflect lah So dalam kajian ni bukan nak tengok tahap Kita nak tengok kesan Oh ya yeah, ya yeah. tahap kan ha, ha, Ni bukan tahap mm, dia kesan kan? isi, uh, Okay okay, ha, okay. okay, okay. Okey untuk RU RU Okey, mana tu kesan? Yang kesan satu lagi kan? Yang ni kepimpinan dengan OP. Okey, kat sini beban ha. sukar di pelbagai tanggungjawab di bawah mereka menyebabkan kepimpinan strategik. Ha, ini ini contohlah. Yang ni you bawa perkataan beban. Tapi tak semestinya beban eh. Banyak lagi isu lain, betul tak? Kepimpinan strategik ni bukanlah okay. berkaitan dengan beban. Mungkin ada benda lain. Ha, mungkin you kena cari dalam konteks positif. Ni, ni content oh. negatif ni Beban kerja yang sukar Pelbagai tanggungjawab So banyak lagi perkara-perkara hmm. yang positif Tentang kepimpinan ni And uh, and faktor-faktor kejayaan Jadi Boleh tambah baik lagi yang ni Yang ni cuma tengok Kalau saya baca ni macam tak seronok lah uh, hmm. Sebab kita buka dengan cerita tentang beban kerja uh, okay. Memang betul ni problem statement Tapi kita tak semestinya tunjuk dalam bentuk negatif saja. Eh, Dalam sudut positif hmm. pun kita tunjuk juga eh? uh, Boleh tambah baik nanti Okay, okay. Tapi kalau tanya saya balance lah dari perspektif positif ada perspektif negatif juga ha, kan ah uh, okey okey nanti saya tambah okay. lagi okey Okey yang yang terakhir yang lima ni tak ada apalah eh tapi te tapi tengok problem okay, statement kalau nombor lima dia boleh ambil juga dia tak yang ambil objektif tapi problem statement dia boleh ambil tengok, tengok eh masih terdapat kekurangan dalam melahirkan pemimpin mempunyai kesediaan okey boleh ambil institusi vet harus memberikan sokongan okey dia boleh ambil dia boleh ambil ah. dalam problem statement tapi objektif tak yalah mm, ha, dia okay. boleh masih dia, dia boleh ambil boleh ambil sebagai problem statement eh Okey okey okey. Okey kemudian a 6 menyiasat kesan. Menyiasat kesan. Okey menyiasat kesan konsep ni hmm. ini yang paling susahlah nak cari literature sebab inilah you punya originality. Hmm. Aa, sebab you takkan jumpa literature lah kalau yang ni nak cerita tentang keterkaitan je dia tapi tidak ada satu kajian yang dapat dibuktikan secara empirical kan. Sebab yang ni kita punya uh, ha, finding orang pun yang buat kajian. Kalau you orang ada buat benda ni, ah masaklah kita. Dan dah hilanglah kita punya oh. original. Ah. okay, konsep kesediaan untuk perubahan organisasi kalangan tidak dapat dielakkan kerana dia adalah untuk memastikan kesesuaian proses. Nen -nen Oleh itu kesediaan perubahan. Okay, ini you punya, you bagi reason lah kenapa you nak buat tajuk. Ah, yes. tapi kalau yes. so, tanya saya, saya kalau, kalau tanya, kalau tanya <tuh> saya, okay. Sebab memang you tak akan jumpa literature yang sama. Tapi nak beritahu ada ada positifnya tajuk ni. Ah, seperti hmm. mana dia katakan oleh Ahmad dengan Muzir tu lah tapi ayat itu mm -hmm. mencerminkan benda ni tapi secara empirikal effect tu belum dikaji. Uh, dia, boleh, boleh, boleh. Ha. Jadi boleh boleh uh, boleh. Ha, ah boleh. Jadi problem statement Okay, okay lah. Okay. Dia kena tulis dalam satu satu perenggan baru nampak. Sekarang ni dah nampak alignment nanti bila you today dalam problem statement nanti kita dapat bacaan secara menyeluruh lah. Ha kan. Tapi okay, idea okey. Kita kata align. Okey. Ah ha, problem statement align okey. So saya tak risaulah kalau problem statement Dia dah buat okeylah Latar belakang okey kot. Uh, saya biasa macam tu okay. uh, okay. okay. okay lah. kalau problem saya dah okey, latar belakang <laughs> okey lah. Kita tak apa, nanti you, kalau nak confirm, nanti you hantar balik email balik kat saya, nanti saya check. Okay, baik Dr. Okay. Okay, okay. okay Dr. Okay, okay. okay. Okay, kalau ikut list. Uh, ikut list okay dah kan. Eh? Semua dah semua dah bentang. And uh, untuk ni, okay, untuk sesi petang ni semua dah habis pembentangan. Terima kasih kepada pembentang. Okay, hari ni kebanyakannya adalah yang buat kuantitatif. And ada juga yang sebab kita dah masuk metodologi. Jadi uh, kita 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 boleh buat sesi perbincangan metodologi lah selepas ni. Ha, tapi ramai juga yang join cohort ni saya tahu ada yang tak register PhD, ada yang SEM satu lagi Jadi mungkin nak bentang tu masih lagi chapter 1 Tak ada masalah kan kita boleh bentang lagi chapter 1 walaupun kita dah masuk dekat metodologi ha, Cuma saya nak beritahu dah boleh masuk bahagian metodologi dalam perbin, perbincangan dalam pembentangan kerana yang ini ni Okay kalau tak ada apa-apa kita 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 sudahi dengan kita punya sesi pembentangan ini. Okey, ha, nanti uh, nanti saya akan uploadlah sesi pembentangan ini dalam kita punya grup WhatsApp okey uh, supaya supaya yang tak dapat join kita petang ni dapat dapat mendengar okey uh, saya nak mohon maaf bila teguran cadangan komen yang saya beri tu lebih kepada yalah kita biasanya dapat teguran tu sama ada dengan supervisor ataupun proses proposal defend colloquium viva dan sebagainya saya cuma membantu dari segi perspektif saya lah ha, jadi Ambil yang baik. Ambil yang baik, bincang balik dengan supervisor, apa-apa keputusan pun dengan supervisor. Saya sebagai tambahan orang tengah yang cuba nak bantu dalam konteks ni dari segi aspek melalui atau sedikit pengalaman lah bila berhadapan dengan situasi tu ada cadangan-cadangan. Tapi kita faham dia ada school of thought. Dia ada school of thought antara dengan pesarah. Kita pun ada penilai, masih proposal defend. Jadi ikut. Jadi sedikit sebanyak saya cuba betulkan. Jadi kalau ada yang cadangan yang saya bagi tu kadang-kadang ada isu. Contohnya memang Asalnya, you buat macam saya cadang ni. Tetapi, penilai nak macam ni. Ha, tu kena beritahu saya. Supaya kita custom. Supaya ikut cara penilai atau cara supervisor. Kadang-kadang, ha, masa you hantar artikel tu, kalau ada benda nota kecil, bagi nota kecil tu. Ha, kata Katalah, uh, supervisor saya nak macam ni, macam ni, macam ni. Penilai tu bagi komen macam ni, macam ni, macam ni. Jadi, bila saya komen you punya progress, saya base pada nota tu. Ha, jadi, bagi nota sikit lah dekat, dekat artikel tu, supaya saya lebih faham apa sebenarnya kita nak customkan artikel ni ha kan ada yang ada yang buat nota kecil dengan saya dia kata uh, dia kata doktor tak payah risau pasal pengenalan saya memang supervisor saya nak panjang ha, dia nak 2 3 muka surat untuk pengenalan tu saya tahu pengenalan ni satu perenggan je tapi supervisor saya nak banyak jadi dia tahu dia beritahu saya jadi saya bacalah saya base pada chapter 1 tu base pada spec supervisor dia nak ha kalau tidak saya akan beritahu okey chapter 1 ni ringkaskan tak perlu panjang-panjang macam ni satu perenggan pun dah cukup tu komen saya tapi you bagi notes lah supaya saya tahu bagi apa pengenalan ni memang supervisor nak panjang. Jadi jadi kita fahamlah lah kita ikut style, style supervisor. Okay? Alright, kalau tak ada apa-apa saya ucapkan terima kasih. kita rehat dulu petang ni untuk kita rehat. kita cuti minggu depan. cuti minggu depan untuk... Um, untuk bulan apa nak menyambut Aidil Adha hari raya korban jadi memang ialah kita merancang dulu dengan harapan kita dah boleh rentas negeri kan eh? nah jadi ialah benda tu tak boleh tak apalah kita ikut jadual yang sama okey yang esok saya lima hari besok adalah untuk saya guide dalam setahun pun sama macam kot tak banyak kali saya buat jadi untuk saya bimbing untuk terbit artikel jurnal tapi terbit artikel jurnal jurnal yang betul jurnal yang bagus yang jurnal yang tak perlu bayar yuran tapi kita hantar kat top publisher so esok modul lengkap lah modul lengkap ada 15 modul untuk kita faham tentang tulisan artikel okay, daripada basic tak tahu apa-apa sampailah habiskan 15 modul tu kalau boleh artikel tu kita berjaya. Ah ha, ni ni CJTOT ni memang berlaku sikit lah. So you akan dapat dua benefit. Yang pertama siapa yang dah habis kursus ni dapat CJ penyertaan je. Okay, kemudian akan dibantu oleh saya sehingga artikel tu dapat terbit selepas kelas. Maksudnya you hantar you artikel saya semak macam kohok juga. Okay, sampai you biaya terbit. Selagi tak terbit, selagi tu semakan tu secara percuma. Sampai bila-bila. Ha, okay, check kalau dah berjaya terbit, dah dapat accepted, dah publish, baru dapat sijil TOT. Dan you automatic akan jadi trainer lah. So dalam trainer tu, dalam website Kaizen akan tulis, you ni memang trainer official untuk mengajar artikel kerana dah berjaya terbitkan artikel jurnal. Uh, tu yang saya buka lah. Jadi kalau cohort, memang saya bagi special price. Orang luar RM1,200. Uh, untuk you all RM790. Eh? Uh, bolehlah bayar secara ansuran. Saya tahu kewangan. Sebab tu saya benarkan untuk bayar ansuran macam mana kaedah bayaran ansuran tu boleh negotiate dengan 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 admin kita orang. Okay. Alright, terima kasih semua. Okay, Assalamualaikum, selamat sejahtera dan selamat petang. Nanti saya akan share video ni selepas saya upload. Terima kasih semua. Assalamualaikum.